Zana sebab berinisiatif untuk jemput speaker hebat kita. Alhamdulillah, Coach Ainun dari Nadirah, dan terima kasih kerana sudi menerima jemputan. Masya Allah, saya dengar sharing daripada Coach Aina, daripada intern Coach Yaya hari itu kan. Alhamdulillah, saya rasa input tu sangat berguna, terutama ramai kat sini yang tim kami lah, yang part time coach, dan ada juga yang tak dapat hadirkan diri disebabkan oleh kan kekangan kerja, everything lah kan, bercuti pula sekarang, cuti sekolah. Okey, tanpa menegang rasa, kita berkati majlis kita dengan menjemput Ustaz Man. Kan, Masya Allah, kan, Coach Ustaz Man ni hebat, Alhamdulillah, kan. Mudah-mudahan doanya barakah, amin. Dan kita jemput untuk memulakan majlis kita, majlis ilmu kita dengan doa. Dan saya jemput Ustaz Man. Dan bagi yang mesti ada yang mesti mengikut kepercayaan masing-masing, insyaAllah. Okey, silakan Ustaz Man. Terima kasih banyak. Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin. Hamdan syakirin. Hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fi 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawin alayna fi sakaratil maut wal najata minan nar wal afwa indal hisab minal mu'mina rijalun sadaku ma'ahadullahu alih minhum man kada nahbah minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allahumma aftah alayna hikmataka wa inshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamin. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Pada Ustaz Man, kerana sudi bacakan doa, Alhamdulillah, mudah-mudahan majlis ini diberkati. Okey, mula-mula saya ingat kan tim kami saja kan, yang connect ni baru connect, barulah nama lebar Ustaz kan. Saya jugalah Coach Aina, Ustaz Man, semua coach hebat ni, kami pun masih baru dan sentiasa rasa baru untuk belajar lebih lagi dengan coach-coach semua. So mungkin mengenali saya dah jadi MC kan. Sana pun tiba-tiba je tadi suruh jadi MC. Ingatkan dia kan, tak aci kan. So saya memang tak prepare apa-apa, cuma nak kenalkan diri saya. Saya Nurul Yani binti Mustafa Bakri. Waalaikumsalam Zuhaida, terima kasih. Atau dikenal dalam Gatvina Online Berlife ni sebagai Syawal Yani, bukan seorang pegawai perubatan. InsyaAllah saya teringin nak full time dalam Herbalife ni, sebab people happier and healthier. Alhamdulillah, sama je kerja macam doktor. Saya rasa macam tu lah kan. InsyaAllah, doakanlah. Dan Alhamdulillah, saya turun 30 kilo dalam Get Fit Online bersama Herbalife diet ni. Dan syukur Alhamdulillah, saya bertemu dengan ramai sangat rupa-rupanya. Saya ingatkan Get Fit Online je, so rupa-rupanya ramai sangat kawan-kawan Herbalife. MasyaAllah, terutama Muslim pun ramai juga, non-Muslim pun ramai juga. Alhamdulillah, kita berukhuwah kerana Allah kan. Teringin kan, betul lah. Saya pun teringin kan, sebab rasa macam mula-mula join tu rasa macam kita busy. Saya mempunyai saya berumur 40 tahun, lupa nak kata kan, dah kena baca doa khusus dah Ustaz, ingat mati banyak kan. Kan, berumur 40 tahun Alhamdulillah tahun 2022 dan punya 5 orang anak. Dan Alhamdulillah, walaupun 5 orang anak, saya suka untuk buat kan. Awal saya part time, saya suka sangat buat sebab saya rasa dia neutralkan saya punya stres kerja. Saya rasa macam awal-awal pagi dah ada positif dalam grup, dah ada doa, saling mendoakan. Dulu saya takut sangat nak buat bisnes. Saya teringin nak buat bisnes sebab saya rasa macam, yelah kan, sunnah Nabi, teringin juga, bukan? Bukan sebab side income tu, rasa macam
Bila berbisnes, kita bercakap dengan orang, kita boleh bercerita manfaat apa yang kita jual. Itulah yang saya fikirkan sebelum ni, sebelum jumpa Herbalife semula. Try nak jual yang living, try jual yang apa lagi yang ada berapa yang saya teringin nak buat bisnes lah kan. Sebab dia menyebabkan saya bercakap dengan orang dan menceritakan kepada orang manfaat yang kita nak jual. Dan bisnes tu kan sunnah Nabi, apa salahnya, betul tak? Sama-sama kita kita pekerja hakiki kita, kita juga buat bisnes. Macam tu lah. Tapi banyak saya bisnes yang saya sebenarnya saya cuba buat. Tapi rasa macam fear sangat sebab dia tak ada circle yang best. Saya rasa macam bisnes ni orang dengki. Lepas tu saling compete, itu saya lah. Saya punya mindset yang dulu kan. Saling compete, saya takut sangat. Saya rasa macam kalau kita, mungkin kalau kita naik, orang jealous dan kita rasa macam kena sihir lah. Macam tu lah saya fikir sebab banyak sangat yang menampakkan macam tu. Saya menyebabkan saya macam, ish tak banyak nak cerita. Bila mahal sikit, ish tak banyak nak cerita. Nanti orang mal, apa takut nak beli macam yang living. Saya memang hantu minyak lah buat pengetahuan semua. Yang living tu memang saya sangat suka. Tapi saya start dekat situ. Saya tak berniat untuk macam jadi orang yang kaya raya semua. Tapi saya suka beruhuah dengan bisnes juga di samping tu. Jadi Alhamdulillah bila jumpa Gavin online, dia rupanya bisnes apa lah membawa kita lebih rasa lebih sihat kan. Dapat jumpa lebih ramai orang, tak ada gap kan. Dengan post saya sendiri join program semua turun 30 kilo, 25 kilo. Tak ada gap. Kalau saya pergi conference ke, saya pergi kursus kan. Kita ada professor, ada yang master apa semua kan. Kita ada gap kat situ. Prof kan. Kalau ke apa lah, Masya Allah. Yang 100,000 K kan. So, kita punya student semua. Semua. Macam layan kita sama rata. Macam kawan-kawan je. Itu yang menyebabkan saya rasa best sangat. Dan dia punya circle yang sangat Alhamdulillah. Memberi, apa kata saya tak pernah ada dream. Panjang pula macam saya keluar speaker. Entah kan. Mengajar saya untuk ada dream dan tengok balik apa yang saya nak dalam hidup dunia dan juga akhirat. Dan Masya Allah, bisnes sebelah ni sangat memenuhi sebenarnya untuk kita berjaya kan, berjaya, kaya dan berjaya dunia dan juga akhirat. Tu yang paling saya suka sangat dengan suka Ustaz Man dan semua kan. Ustaz Man ni dia senior sekolah saya, walaupun dia dah keluar baru saya masuk kan, dia senior juga lah kan. Alhamdulillah saya rasa happy dan saya rasa gembira sangat dapat invite speaker yang hebat hari ini, Coach Aina Nadira. Terima kasih Coach Aina. Tapi tanpa membuang masa, saya menjumpa Coach Aina untuk sharing. Terutama lah kan, sebab tim saya banyak yang part time kan. Nak buat tapi ada kekangan masa. So macam mana kita nak counter dalaman kita untuk tak kuburkan dream kita dan bukan hangat-hangat tak ayam dan kita terus keep going. Itu yang paling penting insyaAllah. Okay, tanpa melengah masa, minta maaf, panjang sikit lah kan. Walaupun walaupun disuruh spontan, okay, minta maaf. Macam ni suka banyak cakap sikit. Alhamdulillah, dijemput Coach Aina dan Ira. Thank you, Coach Aina. Hai semua, Assalamualaikum. Dengar tak suara saya? Kalau dengar, type satu. Thank you so much, so amazing. MC, Kak Syawal kan, Dr. Syawal. First time saya jumpa Dr. Syawal ni waktu, apa nama tu? IOT, Gavitna Online. Tu first time saya jumpa Dr. Syawal lah. And pernah dengar nama, and tapi itulah best je kan, bila kita pergi event, kita boleh dapat jumpa ramai leaders kan, ramai kawan-kawan baru. Alright, so sebelum saya share screen, boleh tak bagi saya dalam satu minit untuk saya set up kejap sebab saya guna dua device. And boleh tak saya nak tahu kat sini audience saya? Saya dah bagi salam ke belum, saya lupa lah, excited, nervous. Assalamualaikum sekali lagi. Okay, so boleh tak share you all dalam ni? Saya percaya dalam ni ialah supervisor training, tapi saya tahu ada juga dalam ni junior coach yang belum lagi supervisor, yang di-invite lah oleh personal, oleh coach beliau, yang saya sendiri invite mereka lah. So boleh tak share dekat sini you all pin apa and dah berapa lama dalam Herbalife? Sebab so, malam ni saya bukan nak mengajar, tapi saya just nak berkongsi lah. Berkongsi pengalaman kan. Saya pun masih lagi belajar and saya sendiri pun belajar dengan ramai orang and ramailah mentor-mentor saya dalam ni, insyaAllah. So sementara you all share dekat chat, sementara you all share pin apa dah berapa lama dah Herbalife, saya nak set up another device kejap. So minta maaf delay sekejap. Okay, share dulu. Sekejap.
Okay, so and lepas dah you all dah share tu, boleh share you all dari mana? Sebab saya nak tahu you all share part time atau full time and lokasi you all kat mana? Dekat Sabah ke, kat Sarawak ke, dekat KL ke, kat Perak ke, kan? So share, boleh share. Okay, sekejap eh. Dia biasalah, dia lama dah tak buat training ni. macam biasa, slide saya baru je buat. Dia slide lama yang di-recycle dan di-pusing-pusing balik lah. So, okay. So, right. Saya nak tengok chat sekejap. Baru 2 bulan. Tanya. Saya nampak Syaza, saya punya first line. Baru 2 bulan dalam program. Okay, dia Melaka. Si Iskandar part time. Ada yang daripada Sabah. Hi, hi everyone. Okay, part time, Rawang. Supervisor. Belum ada pin. Okay, belum ada pin ni maksudnya baru register ke apa? Saya tak ada pin. Saya tak ada pin pun. Sekejap, saya dah tidur. Okay, Syaza pin, distributor 25%. Okay, sekejap, saya nak baca lagi. Ada, Masya Allah, ada Ustaz Man. Thank you, Ustaz. Join. Okay, 6 bulan consume Kak Zaha. Okay, you tak share ke? You pin apa ni? Risau saya. You are supervisor ke? World team ke? QP ke? Sebab nanti kan saya share kan, nanti kan you tak menyambung. 25% part-time gajang. Okay. Right. Yang lain. Okay, kita santai je tau malam ni. USJ, wow. Jauh kat bayar. Okay, so sekejap eh. Okay, saya share screen. Sebab saya guna laptop yang satu ni. Okay. Sekejap. Entahlah. You all kalau nampak macam tiba-tiba kan, slide saya tu macam tak betul ke, buat-buat nampak lah. Okay, so boleh tengok kalau nampak slide saya, boleh cakap nampak eh. Nampak tak? Oh, kita kena letak gambar laptop sikit. Sebab apa? Sebab kita self love gitu. Alright, so bismillahirrahmanirrahim. Okay, yang lain sekejap eh. Sebab saya ni sudah mudah distracted tau. So kalau bunyi benda-benda lain, apa saya jadi distracted. Sekejap, saya mute sekejap orang. Okay, so okay, bismillahirrahmanirrahim. Right, so siapa kat sini first time? First time kiranya jumpa saya lah, ataupun first time lah nak dengar story saya. Boleh tak tulis first time? Ataupun yang dah pernah dengar, saya nampak ramailah saya punya sahabat-sahabat yang amazing dalam ni kan. InsyaAllah, thank you guys for joining. And saya nak minta izin untuk berkongsi. Saya bukanlah mengajar tapi saya just share je. So, nama diberi. Hi Kathleen, hi Kak Kathleen. Saya panggil akak je lah semua. Saya assume semua akak-akak saya. And thank you everyone for joining. So, insyaAllah malam ni saya just nak share saya punya experience lah. Sepanjang saya buat Herbal Life and saya dapat jemputan daripada Kak Zana ni pun, tiba-tiba dia WhatsApp saya. Dia DM. Ha, Kak Zana DM saya. Kak Zana cakap, apa Aina akan nak jemput untuk sharing kat team dia kan. So saya macam sebab dia join waktu sharing dengan Coach Yaya punya team. So Alhamdulillah saya nampak Kak Zana join, saya nampak Kak Syawal join. So memang bagi saya sangat inspired lah dengan Kak Zana and team kan. Sebab Kak Zana sendiri pun part time tapi manage to change pin during PKP and jadi get team kan. Walaupun busy bekerja but manage to change pin. So Masya Allah, memang Allah izinkan dan saya sendiri pun memang nak belajar dengan Kak Zana kan. Bila Kak Zana jemput untuk sharing dengan team beliau pun saya rasa terharu lah kan. And saya pun semangat nak share. Sebab saya rasa, sebab saya sendiri macam mana beradanya saya dekat sini pun disebabkan sharing-sharing orang lain. Disebabkan saya attend training macam ni, saya attend sharing pada mentor-mentor and keep learning. So so bagi saya, bila orang invite kan untuk share ni, merupakan orang kata, mungkin mana tahu you are dalam ni pun akan sama seperti saya, inspired dengan story. Kan? Saya pun bermula dengan datang event. Saya bermula Herbalife ni bukan sebab nak kurus. Siapa kat sini
mula Herbalife sebab memang dia nak turun berat badan. Boleh tak share? You all join Herbalife ni, join terjebak dengan Herbalife ni sebab nak turun berat ataupun sekejap, maaf ada yang tak boleh masuk. Minta authentication. Sekejap eh, macam mana? Sekejap. Saya kena buat apa-apa ke? Sekejap eh. Okay, kita hold jap, kita hold jap. Sekejap saya tengok setting. Kak Zana, maksudnya Nico. Oh, okay, I'm never waiting room. Okay, so cuba try. Saya dah disable waiting room. So, boleh terus masuk. Okay, so. Alright, so, sambung. Mana dah tadi? Lupa. Apa rasa cakap tadi? Lupa dah. Apa lah? Safa Azim. Event lah. Saya nak join. Join sebab apa? You all join sebab apa? You all join Astaghfirullah Azim. Kan saya dah cakap dia mudah distracted. Lepas tu tak ingat dah cakap apa. Korang join sebab mula nak turun berat, naik berat ke? Ataupun memang you all join sebab nak extra income? Cuba share. You all join ni kenapa? And kenapa you all, ayolah, is it the one, is it the two lah korang nak turun berat, join program, ataupun korang join program sebab memang, join Herbalife sebab memang mencari extra income? Okay, so macam saya, kes saya ni, saya join program, saya tak join program. Saya join Herbalife sebab saya nak buat extra income. Saya memang bukan sebab nak turun berat. Sebab saya ni jenis background saya, saya dah di-expose dengan berniaga, dengan mencari duit sendiri ni daripada kecil lagi. Sebab abah saya ni orang Kelantan kan. Siapa sini orang Kelantan? Set kita kan. So, abah saya ni orang Kelantan. Tapi saya orang Sungai Buloh lah, saya orang KL. Abang saya orang Kelantan. So orang Kelantan ni nature dia kan suka, orang kata apa, suka berniaga. So dia menurun lah dekat saya sebab saya dah di expose daripada kecil lah. Daripada kecil untuk apa, bila saya tengok abang saya berniaga kan, dia memang dah diterapkan daripada kecil. So bila nampak peluang ni, saya rasa macam why not kan. So Alhamdulillah, saya join Herbalife ni disebabkan saya attend satu event STS. So sebelum tu, sebelum saya cerita further tentang macam mana saya terjebak dengan Herbalife ni, so salam perkenalan, siapa belum follow IG saya, boleh follow IG saya, Nadira Rokman. So Alhamdulillah, tahun ni Allah izinkan, dah bulan 12 kan, so Allah izinkan Alhamdulillah dah 29 tahun, lagi 2 bulan nak masuk 30 tahun. Oh my god. Nak tukar gas nombor depan 3 tahun kat depan tu kan. So saya macam, this is the time. So memang Alhamdulillah diberi kesihatan yang baik kan. And saya, background saya accounting. So siapa kat sini accountant? Ataupun siapa kat sini belajar account ke? So saya, background saya accounting and finance. Saya ada degree dan saya sambung belajar. Saya buat SCA. SCA saya tak habis lagi, saya tinggal satu paper lagi. Oh, lama ya nak habiskan. Saya dah tunda berapa lama dah, saya tak ambil exam je lagi. So Alhamdulillah, tinggal lagi satu paper SCA. Doakanlah saya semoga lulus lah kan. Exam saya next ni, saya tak tahu bila saya nak ambil, tunggulah bila sampai masanya. Dan saya selepas belajar, saya kerja, saya sambung belajar full time balik. Dan saya pernah buat audit dan now saya bekerja sebagai consultant lah. And saya buat Herbalife secara full hearted. So check kat chat, you all buat Herbalife ni part time ke, full time ke, full hearted? So saya buat secara full hearted. Okay, dan saya buat Herbalife ni since tahun 2012. Alhamdulillah, pada ketika usia 19 tahun. So bila you all jumpa Herbalife, cuba share umur berapa you all jumpa Herbalife. So siapa belum follow saya, boleh follow Instagram saya, Nadira Rokman, dan TikTok saya. Saya baru nak belajar TikTok ni sebab kita ada sifu TikTok dalam ni kan. Coach Alia. So saya pun baru nak terjebak dengan TikTok ni. So bolehlah naikkan follow saya. Nadira Rokman, dan ni Instagram saya. So salam perkenalan buat semua yang baru nak mengenali. Saya biasa-biasa je. Tapi tak, saya tak biasa-biasa. Kenapa kita jadi biasa kalau kita belajar luar biasa? Gitu. So silap ayat. Okay, so it doesn't matter you are doing Herbalife part time or full time, as long as you are doing it full hearted. Okay, so ni dulu saya yang kiri ni, saya student. Saya jumpa Herbalife waktu umur 19 tahun.
Umur 11 tahun, Masya Allah. Ada yang jumpa bila umur 50 tahun. Ada yang jumpa umur 27. Umur 35, baru 6 bulan. Ada yang, okay, berapa, umur berapa you jumpa bila? Ha? So, tak kisah umur 50 ke, umur 48 ke, umur 19 ke, umur 35 ke. Yang penting kita bersyukur kan. Kita jumpa this kind of platform. And saya anggap Hubungan ni sebagai satu gift lah kan. Oh lah, yes. Saya jumpa Syaza ni umur 18 tahun. Kat STF Sarjaya. After 10 years guys. After 10 years now Syaza dengan saya, Insya Allah. So Alhamdulillah, lepas belajar degree, saya saya buat Herbalife waktu tu student. Saya start ketika usia 19 tahun. My very first event ialah STS. Ha, you all ingat tak first event you all apa? So first event saya ialah STS, Putrajaya Pullman. Waktu tu Jun, saya register Julai 2012. So saya attend Julai juga STS Pullman tu. Dan waktu tu apa yang saya excited sangat ialah saya inspired dengan satu sharing dekat atas stage. Waktu tu dia share dia share testimoni guys. Siapa tak pernah datang STS offline? Siapa tak pernah datang? Ataupun siapa pernah datang? Siapa tak pernah datang, mungkin ada dalamnya yang baru tak pernah datang STS. Tapi STS tu nama dia, panjang dia lah Success Training Seminar. So Success Training Seminar ni, ada orang share atas stage waktu part income lah. Dia cakap macam ni, Alhamdulillah saya buat part time saja, student, last month income RM400. Wow, masa tu saya rasa macam wow, RM400, siapa nak bagi saya RM400 kan? Saya rasa macam bestnya dapat RM400. Waktu tu budak umur 19 tahun, rasa RM400 tu sangat besar. Mungkin lah kat sini kan, kalau yang dah bekerja kan, mungkin akan rasa macam RM400. Sikitnya, no. For some people, ada orang nampak RM400 tu sangat-sangat besar. Saya tak inspired pun dengan orang income RM4,000. Saya tak inspired pun dengan orang income RM10,000 waktu tu. Saya cerita waktu tu. Waktu tu saya just triggered dengan orang share part time, student, RM4. So saya macam, oh maknanya aku pun boleh buat. Okay, waktu tu lah saya start triggered. And saya rasa macam saya berminat dengan peluang yang saya nampak ni. Dan apa yang saya buat ialah saya buat decision. After balik daripada STS, saya buat dua decision yang saya rasa saya tak menyesal lah saya buat decision ni. Yang pertama ialah decision untuk menjadi supervisor. Walaupun waktu tu saya tak join program lagi. Saya tak tahu pun, tak pernah rasa shake pun lagi. Saya decide untuk jadi supervisor. Sebab apa, dekat STS tu semua orang cakap the best position to start the business is supervisor. So siapa dalam ni yang boleh supervisor? Tak, saya. The best position untuk buat bisnes sebelah ialah supervisor. The best position lah. Kenapa? Korang kena faham. Kenapa that is the best position? Sebab, okay, ni bukan cerita pasal belah je tau. Ni cerita pasal business lah, secara general. So you all kalau nak buat belah, you all kalau nak buat business, kita mestilah nak buat business nak untung 25% ke 50%? Ekologi lah, ekologi. You all nak dapat untung mana? Nak untung 50% ke untung 25%? Cuba tanya kat chat. Mestilah 50% kan? Kenapa? Sebab, kenapa you all nak buat kerja yang sama, tapi kenapa nak dapat untung yang berbeza? Betul tak? Hard work yang sama, masa yang spend pun yang sama. Kenapa kita nak dapat untung 25% kalau kita dapat 50%? So, anda seorang yang sangat bijak kalau you all decide untuk jadi 50% secepat yang mungkin. Okay? So, bagi mereka yang belum supervisor, pergi dengan coach anda, sit down coach anda. Coach, saya nak jadi supervisor. Help me. Macam mana saya jadi supervisor? Coach anda akan bantu anda untuk bentangkan plan apa yang you all boleh buat untuk jadi supervisor. Okay? Pertama, supervisor. Alhamdulillah, saya decide untuk jadi supervisor. Yang kedua ialah saya decide untuk pergi spectacular. 2S. Dua benda ni je. Waktu tu, the nearest event terbesar ialah spectacular 2013. Waktu bulan Januari. Waktu tu, bulan 7. So, dia orang duk promote spectacular. Dan saya decide untuk pergi spectacular and just supervisor, walaupun time tu saya tak tahu pun nak jadi macam mana. Waktu tu saya tak tahu pun nak jadi supervisor macam mana. I have no idea spectacular tak apa. Tapi balik keluar daripada STS tu, tak keluar lagi daripada hall STS. Kita ada post meeting. Tapi time tu saya cakap dekat Coach Dali, kita ada post meeting ramai. Saya cakap saya nak jadi supervisor. Saya nak pergi spectacular. Okay, dua benda ni. So kat sini, siapa yang dah beli tiket spectacular? Siapa dah beli? Type done. Siapa belum beli? Type belum. Okay, tak apa. It's okay. Kalau belum beli, tulis je belum beli. Kalau Dan beli, share je Dan beli. So, Alhamdulillah, tanya bagi mereka yang dah beli. Alright, so amazing.
Alright, so Alhamdulillah, itulah macam mana saya jumpa Herbalife lah, permulaannya. Dan long story short, saya sambung belajar. Dan waktu tu sebenarnya saya saya still consume Herbalife. Waktu awal-awal saya turun 7 kilo. And then saya dah start habis degree, saya dah mula bekerja. Kita dah ada priority lain lah time tu. Saya ada priority lain. Dan waktu tu lah saya still minum shake. Tapi makan tak berapa nak jaga sangat. And saya dah tak pergi event. Sebab saya dah busy, saya dah tak pergi event. So waktu tu tahun 2017, 2018, 2019, lebih kurang 3-4 tahun macam tu lah. 4 tahun macam 3 tahun, saya tak pergi event. Saya tak pergi. Tapi saya suka Herbalife, saya suka shake. Saya minum shake. Saya minum shake hari-hari, my healthy breakfast for the past 10 years, Alhamdulillah. Dan saya tak pergi event. Time tu, tapi saya nampak kan proses semua pergi event. Nak pergi tapi banyak alasan kan. Okay, and then Alhamdulillah berat pun naik. Siapa minum shake berat naik? Saya ada testimoni buat naik. So saya minum shake setiap hari tapi berat saya naik. Sebab apa? Shake tu bukan buat kurus kan. Okay, korang kena faham. Shake ni dia ialah makanan sihat kan. Korang makan tak sihat pun, korang makan benda sihat pun, korang akan jadi naik berat badan lah kalau tak jaga makan. So saya decide untuk come back in the business after saya attend one event. One event, waktu tu saya dalam keadaan yang sangat stress bekerja. Saya baru setahun bekerja time tu. Yelah, saya baru setahun bekerja. Waktu tu saya buat audit. Stress, sangat-sangat stress. Saya tak cukup tidur, saya tak ada balance life lah, senang kata. Saya tak happy. Saya suka kerja saya tu, tapi dia penat, lepas tu hidup saya terumbang-ambing lah. tak balance, and saya tak suka keadaan saya macam tu. Dan waktu tu lah saya punya mentor datang, dia datang balik kat saya. Sponsor saya atas saya 4 orang dah hilang. So waktu tu now direct sponsor saya datang kat saya, invite saya pergi satu event, nama dia NLIT. Dia macam IOT, tapi saya pergi NLIT. Okay, saya pergi NLIT Disember, dan Alhamdulillah, yang itulah yang membuka mata saya balik. So saya Alhamdulillah semua, saya tukar kerja Asia kejap 6 bulan, and Alhamdulillah saya jadi full time coach kejap. Saya career break 11 bulan dan baru je 2 minggu saya masuk bekerja kembali. So kalau nak cerita pengalaman tentang bekerja secara part time, buat Herbalife secara part time dan buat Herbalife secara full time, saya akan share kejap lagi apa beza dia. Dan Alhamdulillah it doesn't matter you are doing part time or you are doing full time, as long as you tahu apa yang you nak dalam life you and you are doing full hearted. Okay, and saya memang, kalau tanya saya apa yang saya nak jadi, saya memang nak jadi president team lah. That is my career retirement plan lah. Boleh tahu macam mana Coach Aina ajak ke event? Saya akan cerita. Dahsyat. Saya marah dia tau. Siapa kat sini pernah marah Coach dia? Okay, ni lah saya punya transformation lah. Waktu saya sibuk bekerja. Ni yang cabi ni. Oh ya Allah, tengoklah lengan baju yang sama. Berganti ais guys, berganti ais. Saya macam tak tahulah macam mana kan. Macam ni lah ni efek dia bila hidup tak balance. Makan cik, makan kat teh, minum kat teh ais ni lah. So macam tu lah jadinya. So pipi pun makin lama makin bulat. You are what you eat. Skin pun jadi macam tu lah. So Alhamdulillah, Herbalife Nutrition is the best. So bila kita jaga makan balik, tak on track, use the nutrition properly, InsyaAllah you can get the best result. Okay, so saya sendiri pun masih lagi dalam proses untuk turunkan berat badan. Alhamdulillah dah turun 12 kilo, reshaping, yang bestnya, I feel amazing kan. Alhamdulillah, InsyaAllah Allah izinkan dengan ada nutrition, dengan ada ilmu yang betul, group support kan. So kita boleh dapat result. So InsyaAllah sama-sama kita dapat the best results. Okay, so next. Nah, inilah zaman sibuk bekerja saya. Zaman sibuk bekerja, ni semua. Saya suka makan. Sekarang pun suka makan lagi. Beza ke beza? Tak tahu lah, beza ke tak? Kau rasa beza ke? Saya rasa macam, Allah. Saya stres, semua baju tak muat. Kan, ni berat naik dadak lah, stres. Semualah semua. So, Alhamdulillah, lepas tukar pemakanan sihat, rasa lebih bertenaga, rasa happy, boleh hiking. Rasa seronok, rasa confident kan, rasa best Alhamdulillah, happier and healthier. Okay, so bestnya dalam Herbalife ni, kita boleh decide kita nak apa. Yang penting you all kena tahu you all nak apa. Kalau you all tak tahu you all nak apa, susahlah. So you all kena tahu you all nak sihat, you all nak cantik, you all nak confident,
you all nak grow, you all nak nak tukar pin, you all nak be positive, you kena decide. Tak boleh orang lain yang decidekan untuk you. So you sendiri kena tahu apa yang you nak. Okay, tiba nak masuk mood bebel. Saya memang suka bebel. Okay, next. So inilah sedikit saya perjalanan lah, saya punya journey in Herbal Life. So you all kena tengok banyak gambar saya. Sebab saya suka bergambar. Ni gambar kat Korea. Waktu saya pergi jalan dengan kawan saya sebelum PKP lah. So ni saya dulu. Saya dah 10 tahun dah Herbal Life. Alhamdulillah Allah izinkan 10 tahun. Itulah 2 minggu tak bebel kan. Tak bercakap 2 minggu sebab dah masuk kerja balik, dia kurang bercakap. So tak adalah tak dapat bercakap kat STD. Stress kita. Tapi tak apa, kita bercakap malam ni. Okay, so ni Julai lah. Julai saya sign up jadi member 42%. Waktu tu lepas balik event kan, saya cakap saya nak jadi supervisor kan. Alhamdulillah dalam masa 2 bulan ke 3 bulan saya jadi supervisor. Sebab dia kata the best position to start supervisor. So time tu saya memang fine nak jadi supervisor guys. Saya tak tunggu. Saya tak tunggu 12 bulan. Cuba share, you order berapa bulan? Buat jadi supervisor berapa bulan? Sebulan ke 2 bulan ke 3 bulan kan? So selagi boleh cepat, secepat yang mungkin, you jadilah secepat yang mungkin. Kan? 3 bulan ke 3 bulan is orang kata okay lah untuk you jadi supervisor kan? Kan alhamdulillah 4 bulan. As soon as possible. Okay, sebab apa? Kenapa nak buat kerja yang sama tapi untung sikit? So alhamdulillah saya decide. Waktu tu tak tahu macam mana, umur 19 guys. Saya tak ada modal. Apa yang saya ada ialah kredit kad abah saya. So saya guna kredit kad abah lah. Abah saya alhamdulillah, my family sangat-sangat orang kata supportive, sangat-sangat support lah saya dalam bisnes sebelah. Dia support lah saya buat sebelah. Dia support. Saya tak ada tantangan daripada family. Alhamdulillah, tak ada tantangan daripada suami sebab tak kahwin lagi. So saya happy. Saya boleh buat Herbal Life. Tapi cumanya kita kena tunjuk results lah kan. So jadi supervisor terus. Waktu tu, kena jadi world team ke? So terus first kat world team. Jadilah world team. Suami soon kan, amin. Jadilah world team Februari 2012. After Februari 2012 ni kan saya cakap, saya still on nutrition tapi saya fokus on other priorities macam bekerja. Biasalah kita baru habis belajar kan. Bekerja and then saya sebab saya memang prioritize on my family lah. Sebab family saya nak tempat saya bekerja, so saya bekerja lah. Saya kerja tapi saya suka share and saya attend my first NLIT. Saya akan tekankan kat you all betapa pentingnya event tau. So tengok saya datang event STS, my very first event STS. Saya decide why dia jadi world team kan. Lamalah world team saya lama. Lepas tu saya tak re-qualify. Nah, within these 3 years saya tak re-qualify. And after few years tu, coach saya yang sekarang ni sponsor saya dulu dah tak ada dah. Dia dah fit. So sponsor saya now ni ajak saya pergi NLIT. Siapa nak tahu macam mana dia ajak saya pergi NLIT? Sekejap nak ambil air. Siapa nak tahu ke? Saya nak tahu. Sekejap, saya nak panggil orang hantar air. Saya lupa nak buat botol air saya nak atas tadi. Okay, nak tahu kan? Okay, so waktu tu saya environment sangat stressful. Lepas tu saya busy bekerja. Siapa yang tahu audit peak period kan? Bulan 12 waktu tu. Bulan 12 guys. Waktu kalau untuk audit, bulan 12 tu sangat peak lah. Saya tak ada cuti. Saya memang sebab end year kan? Year end closing. And then, saya punya sponsor tu invite saya dah seminggu awal lah. Dia promote saya NLIT dekat macam ni. Aina, jom Aina. Sebelas kan dah lain. Sebab you all dah buat online coaching kan? Saya bermula dengan offline lah. Saya tak pernah buat online coaching. Saya tak tahu online coaching tu macam mana. Kata Aina sekarang pun ada lain. So kita buat online je. Best lah. Kak Dus dah pergi IoT hari tu. Lain sangat. Best sangat. Belajar benda baru tu. Lepas tu saya macam, okay Kak Dus. Okay. Saya okay je. Okay. Sampai satu tahap event tu hari Jumaat dan hari Sabtu. Saya kerja hari Jumaat. Sampai saya marah dia. Mula dia promote saya harga early bird. Lepas tu dah naik harga. Lepas tu dia cakap ni. Saya marah dia lah. Saya kata macam nantilah saya bagi tahu, nantilah saya busy. Saya tak tahu lagi, tak dapat cuti ni. Saya bagi alasan. Tapi one thing. Kalau you all ada team kan, one thing yang coach saya buat ialah dia tak give up dengan saya. Dia tak give up. Tulis kat chat, tak give up inviting.
Dia tak give up invite saya sampai hari kejadian. Waktu tu hari Jumaat, dah event dah bermula. Tapi dia tak give up invite saya. Dia tak give up invite saya. Dia still invite saya walaupun hari Jumaat tu dah start event. And hari Jumaat tu saya marah dia. Saya cakap dia, you kadus ni. Marah-marah kan. Dahlah, yalah, orang yang berlebihan berat badan, emo dia lebih kan. Saya kata, yalah kadus. Saya pergilah. Marah kan. Tapi saya pergi. Saya marah kat dia. Yalah kat dia, saya pergi. Saya marah. Saya bayar. Saya bayar 350 kan kat Yat. 350 ke 200.5. Nah, lebih kurang harga tu. Saya tak ingat 200.5 atau 300. For one event, guys. For one day only. For one day hari Jumaat, saya datang event. Saya spend 300 lebih dekat Hotel Tenera Bangi. Saya datang event Herbalife. After so long, saya tak datang event. But then I said yes to my sponsor, my coach. Sebab stress dia invite saya kan. Dia kata, aduh, saya datang lah. Saya marah. Saya pun bayar lah 300. Lepas tu aku pun datang lah. Dah lah, event dah start pun. Datang pun dah separuh pun 11 kot saya datang. Aku pun 10. Orang dah start lah pas tengah pagi kan. So saya datang lambat. Waktu tu, okay, saya nak share feeling saya. Saya sampai kan. Saya memang ada personal attachment. Personal attachment Herbalife. Sebab saya membesar dengan Herbalife. Zaman umur 20-an saya, dia umur saya 19 tahun, 20 tahun, 21, 22, 23. Saya memang dalam circle Herbalife. Kawan-kawan saya semua kawan-kawan Herbalife yang sangat-sangat amazing. Saya sangat positif and saya come back in the business pun, it's not about Herbalife alone. But then the environment. Yang mana, bila kita dah bekerja kan, bila dah bekerja kita boleh compare. Kita, tempat kita bekerja sekarang dengan environment kita dulu macam mana. So kita boleh tengok kawan-kawan kita dulu, kawan-kawan kita sekarang, kita boleh tengok circle kita, kita boleh tengok bos kita, orang sekeliling kita. So waktu tu saya rasa apa yang saya rindu tentu ialah saya rindu circle saya. Saya rindu kawan-kawan Herbalife saya. So waktu saya datang tu, rasa macam awkward. Waktu rasa time event tu saya tak ingat pun saya belajar benda. Sabar. Saya tak ingat saya belajar benda. Dah lah ajar. Nine Diamond posting aku pun IG pun tak ada nak buat ni kan. Macam yelah kita masuk program pun belum ajar Nine Diamond posting aku rasa. Memang tak nyambung lah kan. Tapi saya datang. But then I orang kata empty the cup and saya open to receive lah kan. Open to receive saya tak block mind saya tapi saya kosongkan cawan untuk saya belajar. Walaupun waktu tu tak nyambung sangat tapi apa yang klik saya ialah that feeling, that moment yang mana environment lah. Saya jumpa kawan-kawan lama. Waktu tu saya nampak Amir. Waktu saya mula sampai kat Tenera tu ada kursi kat belakang. Ada Kak Syu, ada Amir, ada Wawi. Time tu Wawi saya tak kenal sebab Wawi datang dalam Herbalife after saya rehat time tu. Ada Wawi, ada Amir, ada ada siapa lagi ya? Ada Kak Shadus, ada Kak Ina. Kak Ina, Padina Halipah. Kawan-kawan lama tu. Rindunya. Time tu rasa macam rindunya semua orang. Ada Abang Dali, saya jumpa Abang Rudy kan. Time tu, waktu first datang tu, tu lah mixed feeling. Masuk dalam hall, saya ingat sharing atas stage. Saya ingat 3 orang yang share atas stage. Jangan nangis. Atas stage saya inspired dengan 3 orang. Ya? Yeah? Tiga orang yang saya rasa macam wow. Saya ingat story diorang. Saya tak ingat orang lain. Ingatlah moment. Tapi saya ingat 3 moment ni lah. 3 moment. The power, orang kata, you never know what kind of, orang kata, exposure or apa yang you akan dapat dalam event. Walaupun you datang sehari, guys. Walaupun you datang sehari, walaupun one slot session ke, waktu tu ada sharing panel. Saya inspired sangat dengan Coach Nick Wawa. Coach Nick Wawa ni kawan saya sama-sama saya buat Herbalife dulu. Kak Wawa time tu dia recognize as world team member and dia sangat-sangat growing lah waktu tu yang sangat fast pace. And dia baru come back but then dia dah jadi dia jadi world team. Dan tu saya rasa macam, wish kalau Kak Wah boleh, aku pun boleh. Itu yang saya rasa waktu tu. Kalau Kak Wah boleh, maknanya aku pun boleh. Tu yang saya connect lah dengan dia. Sebab Kak Wah pun sama macam aku dulu. And apa yang saya spot juga, saya tengok Kimira. Coach Kimira. Kimi dulu, saya kenal Kimi adalah seorang yang sangat-sangat senyap. Sangat-sangat, orang kata, senyap. Dia bukan Kimi yang sekarang. So, apa yang saya nampak ialah perubahan yang berlaku dekat kawan-kawan saya ni. Walaupun, perubahan yang berlaku kat diorang, sepanjang yang saya tak ada ni. Maknanya, dia grow as a person. Saya nampak dia orang grow as a person. And then waktu tu grow as a person. Then time tu saya inspired kat Ni Wawa, saya inspired dengan Abang Kof and also Kak Erza. Tiga orang ni saya ingat share atas stage. So Abang Kof saya ingat dia share atas stage, dia cakap why dia masa tu, kenapa dia Abang Sakof, get team Abang Sakof.
kenapa dia buat Herbalife ni ialah okay, semua get. Semua sekarang get guys. Waktu tu diorang active world team. Kan? Active world team and world team. And saya inspired dengan abang kau, dia cakap, oh, why dia in the business is because of the biz work itself. Sebab dia orang IT. Kan? Because of the biz work itself. Macam mana powernya biz work tu. That's what make him stay in the Herbalife lah kan. Apa yang dia nampak, kenapa Herbalife ni sangat-sangat wow. Sebab sistem yang sangat-sangat wow, yang mana kalau you nak buat bisnes lain pun, you takkan dapat that kind of, orang kata, that kind of opportunity and system yang sangat amazing. Dan Kak Elza pula ialah seorang manager PMB, okay, nah, manager buat bisnes, and then part time, lepas tu boleh jadi active team, time tu lepas tu pregnant. Saya tak lembrai, maknanya kalau dia orang boleh buat, aku pun boleh buat. Tu je yang saya fikir. Sebab aku pun part time, sebab aku pun busy. So maknanya kalau dia orang boleh buat, maknanya aku boleh buat. So itu apa yang saya nampak lah. So that's why penting untuk you all datang event. Penting untuk you all datang event. Tak tahu nak cakap macam mana, sebab you never know apa yang you akan dapat. You never know apa yang you akan expired kan. Sebab waktu tu saya tak kenal pun abang kau siapa. Saya tak kenal pun Kak Elza siapa. Tapi itu yang buatkan saya spark. Maknanya saya boleh relate. Saya boleh relate dengan story dia orang. So that's why penting untuk you datang event. Okay, alhamdulillah. Dan jangan jadi macam saya. After balik NLIT, saya tak buat action. Ambil masa 6 bulan guys untuk saya masuk gear 1. Okay, jap eh. Saya nak ambil air. Jap. Thank you. Okay. Air. Ya, minum eh. Boleh minum jap. Okay eh. Kak Zana, saya ada berapa masa? Jangan bagikan 2 jam aku belum cakap ni. Kak Zana, cepat Kak Zana, saya ada berapa masa lagi? Boleh je share, Aina. Boleh. Boleh je share? Boleh. Kak Yat, jangan Kak Yat. Okay, so alhamdulillah. So 6. Kak Yat dah air tu banyak lagi boleh cakap. So 6 bulan. Saya ambil masa 6 bulan untuk saya masuk gear 1. Sebab apa? Sebab banyak nak fikir. Banyak nak fikir. Korang tak fikir banyak sangat. Don't think too much lah. Kalau you banyak analyze, you akan paralyze. Kan? Banyak aku fikir kan. So saya bukanlah fikir mana pun. Saya tak fikir mana, tapi saya banyak benda masa dalam kepala kan. Banyak benda dalam kepala. So time tu saya lambat start. Sebab memang saya tengah sangat-sangat busy lah. Saya tengah nak adapt lagi kan. Tapi saya nak. Dan waktu dekat, apa yang buatkan saya rasa macam sangat touch waktu NLIT tu, nak cakap powernya event kan guys. Powernya event. Waktu tu Pak Yang jadi speaker closing lah. Pak Yang masuk. Tahu tak saya ingat apa? Saya tak ingat pun Pak Yang cakap apa tau. Saya ingat apa tau? Moment Pak Yang daripada belakang berjalan, daripada belakang pintu tu, berjalan ke depan kan. Lepas tu saya kat tepi lah kat belakang kan. Lepas tu lagu gemuruh. Waktu tu, sedih je macam aku rindu event. Macam tu, rasa macam best gila event. Lagu je pun. Lagu gemuruh Pak Yang tu. Pak Yang jalan kan. Dan tu saya dah sebab gila. Saya rasa macam, okay ni lah apa yang aku nak buat sebenarnya kan. Macam, oh rindunya buat ulang. Saya rindu sangat suasana ni. Saya rindu suasana yang positif. Badan lagu gemuruh Pak Yang je. Pak Yang jalan walk in daripada belakang ke depan tu. Saya tak ingat Pak Yang cakap apa. Tapi saya ingat moment tu. Faham tak? Moment tu yang korang kena ingat tau. Moment tu yang you tak tahu pun yang akan spark with that moment. Kan? Waktu Pak Yang jalan tu. Pasal ada satu lagi yang time session peluk-peluk yang jumpa sponsor, jumpa coach tu. Kan? Oh, waktu tu guys. Ya Allah, saya nangis. Aku tak tahu kenapa aku nangis, tapi nangis juga lah. Nangis nangis. Dan tu saya peluk Kak Tira, saya peluk Kak Wawa. Ni semua kawan-kawan. Kawan-kawan belah kan? Kak Tira cakap, welcome back Aina. Kak Wawa bersama. So, saya ambil gambar dengan mereka tiga orang ni. And then, saya jumpa Kak Ika. Rudy kan? Rudy dengan Kak Ika. Saya peluk Kak Ika. Lepas tu Kak Ika cakap, Kak Ika cakap, welcome back Aina, Tania, sebab datang NLIT. Itu je Kak Ika cakap. Weh banjir, weh banjir, banjir. Dan tu rasa macam, ya Allah bestnya kan. Bestnya moment tu. Moment tu yang saya ingat sampai sekarang. So you all kena ingat tau, moment-moment yang you all datang event, yang you tak tahu pun, you kadang-kadang you tak spark pun dengan sharing apa, 9 Diamond posting tu. Korang akan dapat benda-benda yang lain daripada atas stage tu tau. That feeling. So, sebab tu, walaupun teknologi tu memanglah kita ada, teknologi ni memang macam ni Zoom kan. Tapi kalau secara offline, korang takkan dapat sama. Sebab that aura, that feel,
dia tak akan boleh lawan lah dengan fizikal punya perjumpaan tu dengan dengan Zoom ni berbeza, sangat-sangat berbeza. Takkan sampai dengan Zoom sahaja. Okay, so kena berada dalam that event, kena berada dalam that hall. Okay, so alhamdulillah 6 bulan tu saya saya pun decide lah, saya dah jatuh guys 35%. So jatuh 35% daripada world team, jatuh 35%. Time tu tahu tak saya rasa apa? Saya rasa weh mahal gila doh syek nak minum. Saya rasa macam weh syek aku mahal, syek aku mahal lah. Dulu aku minum 50% ni minum 35% mahal doh. Rasa macam macam mana tak boleh jadi ni, nak minum syek pun jimat. Rasa macam tak boleh jadi ni. Tak boleh lah nak minum 5 skop, 10 skop kan? Ha, kan. Rasa macam tak boleh jadi. Saya kena jadi cepat-cepat as wiser. Okay, rasa? Time tu saya pun invest. And waktu tu kan saya, dulu saya ada, tak ada duit. Umur 19 kan, saya guna kredit kat Abah. So now alhamdulillah adalah saving sikit kan. So saya dulu guna kredit kat Abah, sekarang gunalah kredit kat sendiri kan. Gunalah kredit kat sini, duit sendiri. So saya invest balik. Okay, so saya decide nak supervisor. Saya decide nak grow, saya decide nak buat hubungan balik. Walaupun waktu tu saya sangat dalam, orang kata dalam peak lah career kan, and tengah buat audit, lepas tu PKP pula kan. Waktu tu PKP guys. Lepas tu PKP saya pergi kat client office. So time tu saya pun swipe lah 1,000 volume point. 1,000 volume point untuk saya ada kit peserta. Okay, so siapa kat dalam ni yang masih lagi 25, tolonglah guys, tolong pergi jadi 42%. Kalau korang nak jadi supervisor, kenapa lah duk retain satu-satu 25% tu? Rugi kan, rugi dah lah. Korang memang nak kena turun berat badan, nak kena turun 20 kilo. Lepas tu beli satu-satu 25%, tapi nak buat belan nak supervisor, ha, tu maknanya kurang bijak sikit lah. So fight. Tak Syazah, tak cakap kat kau Syazah. ni general. Ni saya cakap kat diri saya, sebab tu saya dulu, ha, kan. So kena ada kit avatar. So saya beli lah kit avatar. Saya beli 20 kit avatar. Saya belilah 2F1 coklat kiss and cream tu, ha, kan. Saya beli 2F1 kiss and cream. Saya ada kit. Ha, berlambat lah kit tu. Lepas tu aku pun nak kena turun berat. So memang jimat lah. Saya jimat, saya minum shake ni harga 42%. And on the way to supervisor kan. Ya, yeah, stress. Fatin berapa persen? So kena cepat-cepat supervisor. Okay, so 1,000 volume point. Okay, 35. Ha, rugi. So 1,000 volume point. Korang kena ada kit. Walaupun korang 35, waktu tu saya 35 tau. Takkanlah saya nak beli satu 35, rugilah. Mestilah saya nak jadi cepat kan, just supervisor. So 42%, 42% is the nearest to supervisor. So nak buat bisnes ni kena bijak guys. Ha, jangan jadi rugi. Buat bisnes ambil untung maksimum. So 42% ada kit peserta. So bila ada kit peserta, so kita akan jadi tak selesa. Betul tak? Saya setuju. Kita tak selesa, kita akan cari customer, kita akan share. Walaupun time tu aku pun tak tahu macam nak share, tapi sebab kita tak selesa, aku dah keluar 4,000 lebih ni, okay aku nak kena share lah ni. Walaupun baru tu 1 kilo guys, baru tu 1 kilo. Saya join online coaching program Jun tu, saya tulis kan Jun 2020 tu, saya masuk group coaching, saya tumpang group Zul Husna. So thank you so much to my mentor kan, Abang Zul kat Husna. Saya tumpang group mereka ni, waktu tu saya memang masuk dalam group as a junior coach. Tak pernah join program, saya masuk dalam group pilot. Aku pun tak tahu macam mana flow dia, saya masuk dalam group pilot terus. And time tu saya terus decide buat task. Okay, so korang dalam ni kan, so yang dalam ni, yang masih lagi junior coach, yang masih lagi supervisor, yang nak grow to the next speed, nak grow jadi active world team, nak grow jadi, maksudnya kalau saya boleh, daripada 35% terus ke active world team, maknanya you all pun boleh, maknanya Fatin pun boleh, Syazah pun boleh, kalau you decide. So alhamdulillah, saya decide, Allah izinkan, dan tu Allah bagi nampak lah jalan tu, and beri kefahaman kan macam mana nak tukar pin. Dan waktu tu saya go, yelah maknanya teruslah decide 1,000 volume point, dan saya terus start sharing. Saya baru terus 1 kilo guys waktu tu. Saya memang tak join program lagi. Saya baru start balik minum shake 40% tu, dan waktu tu saya terus ambil test. Ah, jangan manja. Please kat chat, jangan manja. So siapa manja dalam ni, lambat. So korang kena laju. Jangan manja. So jangan manja, jangan manja kan. Ambil task. So ambil task, saya pun melalui proses yang sama macam you. Oh, siapa kat sini tak reti nak buat voice note? Weh, saya dah lah tak pernah masuk program jadi coachi pun. Ambil task. Saya ambil task dengan first task saya ialah brief me plan. Aku nak brief me plan senang tu pun aku record dekat 40 kali. Tak reti. So korang memang akan lalui proses tak reti tu. So jangan ingat semua orang dah power voice note ni.
dia memang power daripada lahir. Tak, tak. Semua belajar, semua belajar. So, saya dulu ada buku. Buku saya tu saya tulis. Saya dengar Voice Note Coach kan. Saya dengar Voice Note Coach. Coach Zul tu. Okay, hi semua. Assalamualaikum everyone. Okay, kita akan makan dengan Share. Okay, mulai F1 dulu, Papa Scope. Okay, mulai Hello, teammate. Saya tulis, guys. Saya tulis, saya dengar 40 kali. Tulis, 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 tulis. So, benda tu dah proses. Benda tu proses. Jangan ingat semua pandai tiba-tiba. Kan? Tulis. Semua proses. Ini ialah proses. Ha, proses. Semua proses yang mana? Korang kan? Ha, semua pun tulis. Ha, semua pun tulis. So, betul. Betul. Maknanya kalau korang tulis tu, you are on the right track, guys. So, you are on the right track. So, kena tulis, okay? So, tulis. So, bila kita tulis, saya pun belajar lah. Kita belajar, kan? Skill akan datang. Skill tu akan datang. So, macam mungkin lah ada dalam ni yang rasa macam tulis sampai kena kerja anjing. Yang risau. Kan? So, memang benda tu ialah proses, kan? So, you kena bersabar dengan proses. Tulis. Bersabar dengan proses. Okay? So, Alhamdulillah, waktu tu, saya, sebab saya decide kan nak change pin. Saya decide as supervisor. Saya buatlah. Saya buat. Saya sangat-sangat tak selesa. Saya buat me plan. Saya buat topik. Tak reti. Saya dengar lah. Saya dengar dulu. Saya belajar. Dia bagi macam apa link. Saya study lah. Buatlah topik tu. Maknanya memang kena study. Ambil masa sikit kan. So buat. It's not gonna be perfect. Okay. Sebab tapi untuk buat benda tu memang kena buat lah. Kena lalui proses tu. So Alhamdulillah jadilah supervisor. So waktu November tu saya jadi supervisor. Waktu November terus saya on track nak vacation, Langkawi masa tu kan. That time tu juga, lepas supervisor kan saya cakap, saya bukan nak jadi supervisor je. Saya nak jadi actual team. So saya terus decide, okay lepas supervisor aku nak first card. So Alhamdulillah Allah izinkan waktu tu, saya first card world team, saya buat 3,000 first month. Second month saya buat 5,000. Third month saya buat 5,000. Fourth month saya buat 4,000. Dan waktu fourth month tu saya ada seorang supervisor yang buat 10,000. So Alhamdulillah settle lah actual world team. Dalam masa 4 bulan. So Allah izinkan waktu tu cukup numbers. So boleh. Maksudnya kalau you are dalam ni yang masih lagi 25%, masih lagi 35%, it's possible for you untuk go for active world team. Once you decide, once you bersabar dengan proses, once you buat je, once you ada numbers. So kena keep learning. Okay. So far semua okay. Dan Alhamdulillah March 21 pun jadilah active world team. Dan bila September kan habis. So September pun qualify lah first vacation. Berbelah Langkawi tu. First time in my life. Walaupun kita tak pergi Langkawi kan. Tapi first time lah qualify vacation. Waktu PKP tu. So Alhamdulillah. Weh, dah pukul berapa ni? 9, dah pukul 10. Baru dah slide. So Alhamdulillah. Alhamdulillah. InsyaAllah. Tabarakallah. This is orang kata herbalan ni is the greatest blessing lah kan. Yang Allah bagi. Dah 10 tahun. Saya rasa macam cantik. Weh, pin 10 tahun. Sampai dah dapat. Sabar ya Kak Yat. Sabar Kak Bayah. Sampai saya dah dapat kan. So pin 10 tahun cantik. Cantik guys. Saya rasa macam saya tak sangka yang saya membesar dengan Herbalife. Dia umur 19 tahun. Cantik, cantik kan? So nanti you akan dapat pin 3 tahun, pin 5 tahun, pin 7 tahun kan? Tak ingat? 3, 5, 7, 10. Nanti kan? Saja nak show off, tak adalah. Sebab saya rasa saya tak post lah gambar ni kat Facebook. Saya pun tak post. Betul sempat. Okay lah, saya jumpa gambar ni, saya share lah kat sini kan. First time saya share dalam slide saya. So Alhamdulillah anggap herbalan ni ialah hadiah untuk you all. Okay, hadiah. Yang mana you never know what kind of person yang you akan jadi. What kind of orang kata rezeki yang Allah boleh bagi melalui this platform, melalui herbalan. And rezeki yang saya dapat daripada platform ni sangat banyak guys. It's not about money tau. Rezeki kawan-kawan yang baik. Allah, rezeki jumpa Ustaz Man, rezeki jumpa Kak Yat, jumpa you all semua. Itu ialah rezeki bagi saya. Rezeki circle yang sangat-sangat positif. Rezeki, masa, rezeki circle yang positif, rezeki dari segi kewangan kan, rezeki dari segi personal development yang mana you tak sangka pun you akan jadi this kind of person. Kan, yang mana dekat luar tu percaya dah cakap saya ada, badan susah lah nak jumpa. And mungkin dalam keadaan yang macam, mungkin dalam keadaan yang bekerja sekarang, mungkin adalah ni semua kerja corporate kan, kerja hospital. Ada yang saya tahu dapat kerja cikgu kan. Yang mana kita adalah
bekerja sendiri pun boleh kaya, berniaga pun boleh kaya, tapi tapi kita boleh choose yang mana kan kita nak kan. So alhamdulillah melalui Herbalife ni banyak rezeki sebenarnya. It's not about money je. So and why I came back in Herbalife ni pun sebab circle, sebab environment. Yang mana you takkan dapat dekat luar sana, yang mana selalu ingatkan kita tentang kematian. Eh, bergambar ni pula. Ni apa lah? Ni sepatutnya why, nampak tak? Patah balik lah. Eh, kenapa dah thank you sponsor? Tiba-tiba thank you sponsor. Habis lagi start. Weh, tiba-tiba thank you sponsor. Risau sekejap. Weh, Allah. Dia jadi tak betul ya slide saya ni. Sekejap eh, guys. Okay. Ha, ni lah saya nak share ni. Kenapa jadi gitu? Pelik betul lah. Sekejap eh. Okay, okay. Ha, so, kenapa, bagaimana saya bermula balik? Dan bagaimana come back stronger ni ialah sebab sebab apa? Sebab, cuba teka sebab apa? Sebab apa saya boleh come back stronger in the business? Kenapa saya bermula balik? Siapa tahu? Tadi saya share banyak. Kenapa? Sebab saya datang event. Sebab event. Sebab kita tak tahu. Sebab saya datang dalam Herbalife pun first time pun dengan STS. Yuminai. Kan? So saya come back in the business pun disebabkan NLIT, ya kan? So event is very very powerful. Bukan event besar saja guys. Event small event like STS, HOM, you never know what kind of event yang boleh bagi impact dekat you. You tak tahu pun event mana yang akan bagi spark, event mana yang akan inspire. You takkan tahu pun moment mana yang you akan macam seronoknya dengar lagu Pak Yam jalan, lagu gemuruh tu kan. So macam kita tak tahu pun. Kan? So event ni sangat-sangat penting. So siapa kat sini tak pernah pergi offline event? Cuba share. Siapa kat sini tak pernah pergi offline event? Any offline event? HOM ke STS ke, siapa tak pernah? Boleh tak saya nak tahu? Saya nak tengok. Kita ada 49 orang kan? Okay, siapa yang tak pernah pergi event offline? Tak apa, share je. Sebab saya nak share dengan you all ni betapa best ni event offline ni. Ke semua dah pernah pergi event offline? Okay, siapa dah pernah pergi corporate event? Tak pernah pergi corporate event lah, corporate. Macam MBW, Spectacular, Extravaganza. Siapa tak pernah pergi any corporate event? Tak pernah. Okay, tak pernah. Tak pernah miss lah, gitu. Pergi exposure, okay. Yang lain? Syazah tak pernah. Lagi-lagi? Tak pernah. Kathleen Sikot, okay, tak pernah. Lagi-lagi? Tim Kak Zana siapa lagi? Tim Kak Syawal, Johari tak pernah. Okay. So, okay, thank you sebab respon. Okay, Auni pun tak pernah pergi corporate event kan? Alright, so, macam mana cakap? Saya buat Herbalife ni, saya jumpa peluang Herbalife ni, memang dengan event guys. So, kalau you all tak pernah pergi offline event lagi, tak complete lagi lah. Maksudnya you tak pernah buat Herbalife lagi lah. So, you all kena pergi offline event tu. Korang kena pergi at least corporate event sekali. Apa nearest event? Cuba share dekat chat. What is the nearest big event yang you all tak boleh miss? Spectacular! Yes, spectacular guys. Spectacular is the nearest event. Mungkin you ada dalam ni dekat Sarawak, mungkin ada yang dekat Sabah, mungkin ada yang dekat Johor, mungkin ada yang dekat mana? Kelantan, kan? Terengganu, Kedah. Mungkin you ada dalam ni semua tak pernah lagi pergi offline event. So good news untuk you all yang tak pernah pergi offline event ni, the nearest corporate event yang wajibul wunnah wajib kau datang, spectacular. Okay, jangan spectacular ular takut dengar kan. So spectacular is the nearest event guys, is the nearest event yang you all tak boleh miss. Tulis dekat chat, tak boleh miss spectacular. Sebab kalau you tak pergi first spectacular, takkan ada next spectacular. But then, trust me, if you datang your first spectacular, you takkan miss your next spectacular. Persoalannya, when is your next first spectacular? So, you yang decide. Tak ada orang lain yang boleh decide bila is your first spectacular. So, congratulations everyone dalam ni dah beli tiket spectacular, dan team saya, Syazah pun dah beli tiket spectacular, Farah dah beli kan.
So tanya and thank you so much everyone dalam ni yang yang bagi thank you dekat diri sendiri. Thank you dekat diri sendiri sebab you bagi peluang dekat diri untuk datang event spectacular. Sebab apa? Kenapa saya boleh stay 10 tahun dan lebih sebelah? Kenapa Ustaz Man boleh stay lebih 10 tahun? Kenapa Kak Ayat boleh 7 tahun? Kak Bayar boleh 7 tahun? Because diorang dah pernah pergi spectacular. Diorang dah pernah tengok bigger picture. So kat spectacular ni you akan nampak apa? You akan nampak bigger picture of Herbalife. So bila you all nampak why Herbalife, kenapa you all buat Herbalife ni, kita nak buat Herbalife tak tahu macam mana. Macam mana dapat kucing lah? Macam mana nak buat ni? Macam mana nak buat posting lah? Macam mana nak, macam mana? Banyak macam mana kan? Macam mana dapat customer? Macam mana dapat junior coach? So semua macam mana ni, you all kena tahu dulu kenapa Herbalife. So untuk you all tahu kenapa why Herbalife ni, you kena datang sendiri, tengok dengan kepala mata, mata hati, why Herbalife. Nanti you decide lah, is Herbalife for me or not, kan? So Herbalife ni, yes, seeing is believing. So dekat event Herbalife, Alhamdulillah, Masya Allah, Barakallah, Allah izinkan saya hadir my very first spectacular tahun 2013. Waktu tu, saya umur 20 tahun. Saya spend lah duit 20 tahun, tapi waktu tu income boleh lah $2,000-$3,000 as a student kan. Alhamdulillah, dapatlah, adalah duit sendiri. Boleh lah beli tiket spectacular kan. Waktu tu rasanya nak pergi spectacular kena 1,000 volume point, tak salah saya, saya ingat lah. Maknanya kena ada qualification waktu dulu nak atas. Tapi now Alhamdulillah kan, dia punya qualification just you need to become a member and purchase tiket kan. So spectacular is the nearest event you tak boleh miss. And if you nak tengok kenapa, macam mana coach-coach lain ni boleh bertahun-tahun dengan Herbalife, ialah because dia orang pernah pergi spectacular, dia orang pernah nampak bigger picture Herbalife. So dekat sini, yes, dulu 1,000 volume point, betul. Dekat sini waktu tu kan, saya baru bermula umur 19 tahun. Saya baru nak jual shake saya dekat kawan-kawan uni saya. Tak tahu bagi saya apa. Dia bagi saya artikel surat khabar Chinese, main Chinese team, saya punya course tu. I know, bulan ni sakit buah pinggang. Oh, kita pun nervous. Siapa nervous? Siapa dah dapat? Nervous lah. Saya pun tunjuklah Kak Barudi nama dah ni. Macam mana ni orang cakap sini? Tak ada jawab apa. Tak apa, pergi spectacular. Ha, tu je jawapan dia orang. Tak apa, pergi je spectacular. Tu je jawapan dia orang. So kalau you all kat sini yang pernah kena macam tu, jawapan dia ialah pergi spectacular. Sebab kat spectacular you akan dapat belief. You akan nampak, orang kata you akan jumpa sendiri dengan doctor behind the product. You akan nampak bigger picture, you akan dapat belief, you akan dapat orang kata unshakable belief. Tulis unshakable belief. Orang cakap apa pun kat you all, you tak heran lah sebab apa, you have that unshakable belief. So the unshakable belief ni you akan dapat dekat big event. Big event spectacular, okay? So siapa kat sini yang belum beli tiket spectacular, please beli event, pergi beli tiket spectacular. Sebab apa? Kalau you all miss this event spectacular, you can tunggulah setahun lagi. Which is tak tahulah korang boleh datang lagi ke tak kan, next year kan. So belilah tiket spectacular. Okay, so next, ni ialah antara event-event. Saya grow dah Herbalife guys. Alhamdulillah, daripada 35 ke active world team tu, memang saya grow by event. Waktu tu, musim PKP kan. Zoom lah. Tak cakap lah weh. Aku rasa aku tak keluar rumah. Memang duduk depan laptop je Zoom. Zoom lah 24 jam. tak apa. Sebab apa? Sebab kita tahu kita nak apa. Kita tahu kita nak dapat apa kan. So, Zoom lah. Siti D, Kelangaji, apa lagi? Segala lah Zoom yang ada. Segala link biru yang dapat, aku tekan. Time tu ialah zaman PKP. Now kita dah boleh keluar. So, bila dah boleh keluar, kita dah boleh gather guys. So ini adalah antara event-event kan, event-event yang kita pergi pergi event, offline event. Bukannya saya pergi event sekangkang kera sebelah Sungai Buloh je guys. Ni saya pergi event kat Perak. Saya pergi kat Perak guys. So if you need to travel, go travel. Travel guys. Saya pergi Perak, nampak jumpa lah Ustaz Man. Saya pun tak sangka Masya Allah boleh berkawan dengan milenial team Ustaz Man ni kan. Tak sabar nak tengok Ustaz Man jadi president team Masya Allah kan. So kita ada ni ada Maksu kan, boleh berkawan dengan Maksu, jumpa Coach Yana kan. Masya Allah memang amazing lah, amazing. So kebelahan ni sangat-sangat luar biasa, yang mana you takkan dapat kat luar sana kan. So kita datang event, okay. So macam mana you all nak ajak, siapa nak tahu macam mana nak ajak team pergi event? Tulis saya. Tulis saya macam ni kalau you all nak tahu macam mana nak ajak orang pergi event. Saya nak share satu rahsia. Rahsia. Macam mana nak ajak orang pergi event? Okay, pertama. Ready nak tahu rahsia dia? Rahsia dia ialah you all sendiri dulu kena pergi event. Kalau you all tak pergi event, macam mana team
you all nak pergi event. Ha, paksa rela tu another technique lah. Tu nak kena another class lah. Paksa rela. So you dulu kena commit. You dulu kena commit. Tak apa. Sekarang ni, kalau you tak datang, macam mana? Kalau you tak datang, memang cover-cover nanti you tak datang kan? And kalau you, macam mana you nak invite orang kalau you tak pergi? So, kalau you all pergi pun, kalau you commit datang, team tak ada lagi tak apa. It's okay guys, it's okay. Sekarang ni, you lead by example first. Yes, you lead by example, the people will come. Tak apa, sepanjang saya 10 tahun, sepanjang dulu working dulu tu, saya pergi event seorang je weh. Ada coach ke, ada sponsor ke, ada upline ke, tak ada downline ke, tak ada team ke, saya tetap show up. Sebab apa? Tulis dekat chat, this business is your business, not other business. This is your business guys. Bukan business orang lain. Bukan business upline you, bukan business downline you, bukan business orang lain. This is your business. You yang in charge, you yang responsible towards your business. No one else. So this is your business, your tanggungjawab. You punya business grow ke, you business down ke, business you meletup ke, business you tak meletup ke, business you tunggang terbalik ke, tak ada salah orang lain. Semuanya salah you. Maksudnya semua disebabkan you. Kan? Ha, maksudnya bukanlah nak kata Allah tak izinkan apa-apa. Tapi, ialah dengan izin Allah kan benda tu berlaku. Tapinya, tak boleh nak salahkan orang lain. Ha, sebab apa? Ini ialah bisnes kita. Kan? Bisnes sebelah ni, you treat bisnes ni sebagai bisnes yang very serious business lah. Kalau you treat biasa-biasa lah dia. Tapi kalau you treat dia sebagai serious business, dia ialah serious business. So, ni ialah business kita. So, you yang responsible dengan business you. So, kalau you nak business you grow, you responsible. You kena datang belajar. You yang kena be teachable. You yang kena belajar. You yang kena improve skill. Tak ada orang lain. Jim Rohn kata, haha, aku nak jadi Aina Rohn lah. Kan? Jim Rohn kata. Jim Rohn kata, sejak dengar Jim Rohn ni. Meleleh hidup. Tak, Jim Rohn kata focus on yourself lah kan. Focus on yourself more than your job. Okay? Janganlah focus on yourself more than your job kan. Okay? So maksudnya kita kena focus on ourselves. Okay? Focus on ourselves. Tenang je. Okay, so ni lah antara event-event saya pergi. Saya suka pergi event guys. Saya never miss any event. Waktu dulu, HOM, umur saya 19 tahun. Saya dah duduk 90. Saya duduk masih lagi stay di 90. Dan event HOM waktu tu di Jalan Reko Kajang. Waktu tu kelab lama Pak Yang lah. Okay, saya travel. Waktu tu saya pun tak boleh nak bayang guys. Every single week I travel, every Wednesday lah, Rabu. Setiap hari Rabu, saya drive guys. Perempuan malam seorang umur 19 tahun. Aku pun tak tahu daripada mana lah benda tu datang kan. Kekuatan apa yang saya ada waktu tu saya drive seorang-seorang. Masya Allah kan. Daripada Sungai Buloh, pergi lah. Ha, redahlah jam. Rasa macam besar Kajang dengan Sungai Buloh tu, sebelah-sebelah je. Padahal bapak jauh. Kajang, Sungai Buloh tu saya travel sejam lebih lah. Sejam lebih nak sampai Kajang. Balik tu travel lagi sejam lebih. So saya akan sampai malam lah rumah. Dalam 12 ke 1 macam tu lah. Hujung-hujung lah. Time tu saya pernah bergaduh tau dengan abah saya. Saya cakap apa tau. Saya cakap, sebab macam mana? Dulu lah, biasalah. Tak nak kalah eh. Sponsor saya cakap, Aina kau kena lalu pergi ikut ada satu highway tu tau. Highway yang ke arah Setiawangsa. Apa ke hell kau nak pergi Setiawangsa buat nak ikajang? Tapi saya nak bergaduh dengan abah. Dia kata, tau Aziz kau cakap nak kena lalu situ lagi dekat. Nampak tak? Tak dengar cakap abah. Padahal abah tu lagi tahu kan. Bila saya fikir balik, Allah memanglah, memang biasalah budak-budak waktu tu nak menang tak. Padahal kita tahu kalau ikut Waze dulu, Waze tak adalah sangat. Ha, dulu Waze macam tak popular sangat kan. Tapi nak juga lawan kan. Cakap kena pergi sana dulu baru pergi Rajang kan. Ha, tu macam lagi jauh lah route dia. Tapi tu cerita lama. Tapi nak ceritanya, you commit. You can commit. Tak ada guest pun guys. Tak ada guest guys. Tak ada guest pun tapi saya datang. Attitude yang datang untuk belajar, datang untuk show up sebab apa? Sebab event tu takkan berjaya dengan sendiri. So yang menjayakan event tu ialah kita. Kita tulis, yang menjayakan event tu ialah kita. Kita ni yang menjayakan event. Kita jangan harap event tu do magic dekat kita kalau kita tak bagi dulu. So kalau kita nak something, kalau kita nak withdraw, you need to deposit first. So macam mana kita nak deposit? Deposit macam mana? Deposit tu maksudnya okay, faham tak konsep deposit dan konsep withdraw? Macam contoh kan, bank kan? Kita nak dapat sesuatu lah. Kita nak business kita ni boom. Kita nak dapat abundance of coaching. Kita nak ada ramai team. Tapi kita seorang yang kedekut.
saya namakan kedekut lah, kedekut dengan diri sendiri, kedekut tak be abundance, maksudnya tak nak sharing orang, tak nak give energy, tak nak deposit dulu, tak nak memberi, tak nak memberi to the system. Saya to be honest, alhamdulillah kan, memang saya grow dengan sistem guys. Saya tak grow dengan benda lain, saya grow dengan sistem. Saya memang menggunakan sistem 100%. Saya tak akan berjaya macam ni, tak adalah akan saya berjaya. Saya tak akan sampai tahap macam ni tanpa sistem. Kalau saya seseorang tak mampu guys, saya memang sebab itulah saya invite Ustaz Man, saya invite team saya invite Kak Iyad. Kan, sebab apa? I grow with the system, I grow with the people, I grow dengan sideline saya. So this is people yang memang saya grow together. Yang mana sistem ni, we need each other. Kita takkan grow sendiri, kita takkan grow sendiri. So we need each other. So memang saya appreciate sangatlah mereka-mereka yang hadir dalam hidup saya ni kan. Nanti bersebab pula kan. Kan saya sangat appreciate lah, saya sangat appreciate. Saya sangat appreciate sebab yelah, kita tak tahu team kita inspire dengan siapa. Dia bukan sebab hidung meleleh, saya tak tahu lah kenapa aku nak bersih je ni. Okay, so okay, so conclusion dia guys, datang event. Tak kisahlah jauh mana ke. So kalau you are kat Sarawak, siapa kat sini kat Sabah Sarawak? Cutilis. Siapa kat sini? Saya percaya kat sini mungkin you ada kekangan daripada situ. Maknanya kekangan jauh kan, yang memang perlu travel by flight. Okay, Kak Fatimah jadi Sabah. Lagi? Siapa Sabah? Kak Zana, Sarawak lagi? Siapa lagi Sabah Sarawak? Tadi Tiger apa tu? Tiger, Land Tiger tu mana? Razlan Tiger bin Tulu, okay. Kak Ning kan? Okay, so it's okay guys. So untuk orang yang Sabah Sarawak ni, so apa yang you boleh buat sekarang ni, okay, mungkinlah you, mungkin ada kekangan, saya faham kekangan dari segi cost kan. Cost semua tu untuk you travel selalu. Tapi apa cik nak cakap, what if kalau dengan cost travel tu yang boleh bagi you more than that. Maksudnya Mel, sekarang kita incur more cost kan. Nama disebut kan, kita incur more cost sekarang. Tapi dengan, anggaplah benda tu sebagai investment. Yes, jauh perjalanan lebih pengalaman kan, Masya Allah. So maksudnya dengan kita keluarkan cost tu, Insya Allah, percaya je Allah akan bagi balik. One fine day kan, kita akan dapat balik. Orang kata apa, pulangan dia lah kan. Maksudnya kita tak tahu bila, tapi just percaya je, Insya Allah benda tu akan datang kat kita. So sekarang ni kita kena bagi peluang kat diri kita. Mungkinlah untuk datang travel tiap minggu tu macam susah kan. Ha kan, Klang ke Bangi macam Sya'alang ke Klang. Ha, samalah. Sungai Buloh ke Kajang kan, ke Bangi tu dekat je guys. Apa-apa je, 10 minit. So travel. So kalau orang daripada Sabah boleh turun pergi spectacular kan. So apa alasan kita? So untuk kalau macam big event ni, saya rasa saya tak boleh discount lah. Kalau you orang daripada Sabah ke Sarawak untuk datang spectacular yang event one year annual ni, memang bagi saya, kalau you tak datang spectacular, you tak serious lah dengan business you. So kalau you very serious dengan dream you, kalau you very serious dengan you punya dream, dengan you punya business, please datang spectacular. Fly lah, tak apa, fly je daripada Sabah Sarawak. You never know what kind of people, what kind of story, what kind of inspiration, what kind of apa yang you akan dapatkan. InsyaAllah, ya, yeah, betul Ustaz. Musafir kan, doa makbul insyaAllah kan. So lagi berkat lah perjalanan tu. And then ni first event saya jadi first STS offline guys. Saya jadi MC. Oh, waktu tu tak pernah guys. Sebenarnya ni MC 2 tahun dekat Zoom tu boleh lah. MC 2 tahun dekat Zoom dah pakai IT, pakai ekonomi lah. Tapi nak Zoom atas stage ni, Masya Allah kan. Dia macam okey lah. Sebab Kak Yati kata, Aina, kita tak ada orang lain lah. Kita the best person is Aina. Okey lah Kak Yati. Okey lah Kak Yati. Boleh Kak Yati. Bring it on. Waktu tu attitude tulis kat chat. Apa dia lah attitude tu? Attitude. Leaders always say yes. So kalau you rasa you leader, always say yes. So kalau kita sendiri tak cakap kita ni leader, bilanya kita jadi leader? So kalau kat sini walaupun you masih 35%, you masih lagi 25%, you masih lagi 42%, you are a leader dah sebenarnya. Leader tu siapa? Leader tu yourself. Leader tu your coaching. Kan, mana leader tu your team. Kan, leader tu your junior coach. Kalau kita anggap leader tu hanyalah president team, sampai bila kita nak, macam mana kita nak grow? So you sendiri, yes, leader always say yes. You yang classify diri you ni macam mana? So kalau you letakkan diri you ni dalam keadaan yang macam orang biasa-biasa je lah. Yes, you are right. Kata Ustaz Man.
Saya semua-semua, saya suka ayat tu. Kalau you kata you macam tu, yes, you are right. Kalau you kata you tak pandai, yes, I'm right, guys. Kalau you cakap you pandai, yes, you are right. So, you cakap lah you nak orang yang macam mana, kan? So, you define yourself. So, kalau you cakap you malu, memang you malu. Kalau you cakap you berani, yes, you are right. So, you berani. So, ni adalah event Get Together Spectacular. Spectacular kita kita online. Tapi, team Rudy, dia buat offline. Ini first lah kita buat Get Together Spectacular dekat Port Dickson, dekat PD. Travel, guys. Travel daripada saya pulang ke PD. Kau ingat sebelah rumah je. Jauh juga tu. Kan? Travel. Ni bangi. Ni bangi baru ni. Jumpa Francis Tay kan? Dengan Marisa kan? Kita punya executive press team 15K kan? So, travel lah. 10 minit lagi? 10 minit. Ya, aku lagi 10 minit aku dah cakap. Eh, dah 10. 17. Okay, jap. Saya kena make it fast, guys. Kat sana saya 2 minit lagi rasa. Jangan bagi saya masa. Saya cakap dia tak berhenti. Okay, so. Yes, guest speaker pun travel daripada Singapore, kan? So, kalau kita dia boleh travel. So, kita yang sekarang kera ni tak travel. Saya tak mahu cakap apa lah, kan? So, you yang tak serius lah dengan business you. Okay, lepas tu ni ialah ni Alhamdulillah kan. Ni Team Rudy, Team Next Level. And then ni pergi pergi Perak, ada Busat Man ni. Ni Get Together Extravaganza, guys. Alhamdulillah saya tak datang seorang. Kita datang dengan team. Dulu datang seorang-seorang. Tapi Alhamdulillah now datang dengan team. So apa? Kita dulu kena commit. Kita dulu kena show up. So bila kita show up, insyaAllah lah team kita pun akan show up juga. Okay? Ni kat Zoom ni. Apa kalau min mask sekali? Ni CD ni kot. CD ya kaya. Ni CD lah ni. Oh, rindu je CD. Okay? CD ni. Ni lah. Pergi event ni event, guys. Saya memang suka event tau. Korang kena datang event. So ni event MDW. MDW get team semua dekat first offline kan. So waktu tu kita get together lah dekat mana? Dekat Seremban. Kau ingat dekat Seremban dengan Sebuluh tu jauh juga. Travel lah. Travel Seremban. Ni kat Bangi. Focus group. Ni jadi speaker. Alhamdulillah kan. Jumpa Mak Su. Saya pergi IOT JFNO. Okay? So you on team JFNO. So kalau saya tak kisah, guys. Di mana-mana, asalkan di event, asalkan saya boleh menimba ilmu, asalkan saya boleh datang, saya akan datang. Ni bukan tim saya ni. Ni tim Mak Su, tapi Mak Su invite datang. Saya bayar, okay? Saya datang hanya, apa? Hari first, Mak Su WhatsApp saya. WhatsApp kata, Aina, kalau Aina boleh datang, bestnya. Oh, Mak Su nak sangat Aina datang. Oh, Mak Su buat closing power. Lepas tu saya pun, weh, boleh ke Mak Su nak datang? Time tu aku tengah hiking dekat Bukit Gasing, guys. Kan, datang kat Bukit Gasing, tengah hiking, lepas tu okeylah Mak Su, saya pergi siap-siap sekejap. Lepas tu tanya tiket berapa harga. Harga rasa saya bayar kat Mak Su RM190 kot. Harga RM190. Dia kata, Aina tak apa, kalau datang 15 minit pun, mana tahu Aina boleh dapat something walaupun 15 minit. So, saya tak kisah harga. Waktu tu, attitude yang you kena ada as a leader, as a supervisor, saya anggap semua dalam leader, you attitude yang you kena ada ialah, you jangan berkira dengan ilmu. So, saya bayarlah RM190 tu datanglah hari first. Hari first datang IOT ni 15 rasanya dalam sejam kot. Pukul 3 sampai pukul 6. Sebab saya kena pergi Seremban PD sebab saya ada Rising Star lepas tu. Rising Star tu event team Rudy lah. Alhamdulillah qualify. Clash dengan event. So, saya pergilah Rising Star. Hari Sabtu start event. Hari Ahad pun, lepas tu balik hari Ahad tu, saya sempat join lagi 2 jam session terakhir. Waktu tu Coach Shai tengah share. And saya belajar sesuatu. Saya dapat sesuatu daripada Coach Shai, saya dapat sesuatu daripada Coach Zaza waktu tu. So you never know, walaupun you datang 15 minit, you bayar 190, you tak tahu ilmu apa yang you akan dapat. So jangan berkira, guys, untuk you datang event, walaupun you rasa you tak boleh datang hari first. Tapi commit yourself untuk datang. Decide dulu. Kan, decide dulu untuk datang and you tak tahu you akan dapat apa, kan? Yang sebenarnya you memang doa minta ke Allah, mana tahu kat situ lah you dapat jawapan je, kan? So ni ialah kat Spectacular, kat Extravaganza, ni dengan Rudy, dengan team saya. Saya suka lah tu event. Bukan tu je, IOT coach ni pun aku datang. Bukan team saya pun. So saya datang dengan team lah. Alhamdulillah waktu tu 2 orang boleh datang, Zul dengan Hani. Lepas tu kat team ni ada juga, tapi kat team ni ada cabaran, last minute tak dapat datang. But it's okay. Adakah saya tak akan datang? Adakah macam mana? Adakah saya tak akan pergi kalau saya tak ada team? No, saya pergi juga, guys. Sebab apa? Saya nak dapat sesuatu. So ni Mega Masterclass ni MBW, Next Extravaganza.
yang DW datang dengan team. Alhamdulillah team saya yang amazing. Ada Hani, Farah, Fana, Kak Tini, Zu, Ernie. So alhamdulillah semua ni dah jadi supervisor dah. Okay. So apa? Ha ni Francis dia. Weh Singapore pun segi guys. Singapore okay. Tak qualify pun. Apa nama tu? Future President Team Retreat. So saya kan jadi press team. So saya datang sebab apa, saya ikut je orang yang dah berjaya. Saya ikut orang yang dah berjaya. Saya ikut lah Ustaz Man dah berjaya. Saya ikut Kak Yati. Sebab apa? Kak Yati kata dulu akak pergi waktu tu akak world team. Akak world team. Tak qualify pun tapi akak duduk luar. So saya jumpa dengan leader-leader hebat. Saya jumpa dengan orang Vietnam. Ni bila kita be in the right circle, kita pergi event, kita jumpa leaders kan. You kena jadi action team. You jangan tunggu orang nak apa mencari. So you contribute. Kan saya cakap konsep withdraw and withdraw and deposit. You nak something, you kena deposit. Deposit. So saya dapatlah berkawan dengan Kak Ais, dengan Abang Nasir, dengan leader-leader hebat kan. Dengan all the committee, ni apa, NLIT. So bila kita dalam circle yang betul, so kita pun belajar how they think, how they act kan. So kalau kita tak datang event, kalau kita tak be in the right circle, kita pun tak akan dapat belajar secara direct or indirect. Okay, so betul. Waktu tu saya pergi Perak kan, tiba-tiba, oh Masya Allah, extended 2 hari kan. Ha, dengan kat rumah Ustaz Man, tidur kat Ipoh, kat Heaven. Tak tahu pun macam mana, tak terbayang di akal yang saya boleh kenal dan kawan dengan mereka-mereka yang Masya Allah kan. Orang yang dah berjaya. So kita dulu kena be in the right circle. So ni dengan team. So ni pun sama. Tak ingat lah event apa. Semua event lah pergi. Okay. Ni lagi event. Oh saya suka event guys. Tak boleh cakap apa lah. Ni NLIT. Alhamdulillah saya datang NLIT dengan berapa orang ni. Sekejap 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 orang kot. 11. Ni tak ada gambaran ni. Siang ni. Sebab ni pergi solat lah. So dalam 11 orang. Alhamdulillah. Masya Allah. Barakallah. Ni Shaza. Hey Shaza. Okay. So saya congrats to Shaza. Shaza. First event. Tak join program lagi guys. First event Shaza ialah NLIT. So nampak tak macam mana you nak attract people to events. Memang macam tu sister. Ialah memang guna event guys. Saya tak tahu nak cakap macam mana. Kepentingan event ni. Saya memang grow dengan event. So kalau you nak grow, you nak dapat orang kata maksimum lah kan. Memang dengan event. Jangan bateri low pula. Lupa nak cakap. Bateri laptop. So far ada tak soalan? Soalan nak tanya. So ni NLIT. So jadi action team. Kan jadi action team. Kan saya cakap. Kita kena contribute. Lepas tu ni. Saya pergi HOM Corporate. So kalau HOM ada HOM Corporate dekat kawasan you all, dekat Bintulu ke, dekat Sabah ke, mungkin nak datang ke Semenanjung kat jauh kan. Tak apalah, travel lah dari daerah ke Kota Kinabalu, contribute to the event, give energy kan. Sebab apa? Mungkin sekarang kita datang seorang, saya selalu fikir macam ni. Ayla tak letih ke buat apa? Tak buat apa lagi letih lah. Okay. Ni jadi action team dekat STS. Ni pergi tolong Kak Yati jadi action team juga dekat HOM corporate kan. So waktu tu always say yes. So kalau contoh you akan travel daerah ke daerah, why not? Travel je lah. So saya selalu pegang konsep macam ni guys. Sekarang mungkin saya seorang. Mungkin saya datang ni tak ada team pun. Orang lain ada team, orang lain ada guest. Sekarang ni hari ni bukan hari aku. Contoh hari ni lah hari kawan aku sebab dia bawa ramai guest. So they need us, they need our story, they need our energy. So kita dulu bagi konsep depositnya guys. Faham tak? Faham tak? You faham tak ni konsep deposit tu? Faham eh? Nanti you all bawa 10 orang, siapa nak share story kalau you tak share sekarang? So hari, mungkin hari ni hari team you all, team you all. Esok mungkin hari you all. Mungkin hari ni you ada, you sorang-sorang je you datang. Ha, okay? You 10 tahun datang sorang, jangan 10 tahun kan? 1 tahun you datang seorang-seorang. Tapi you tak give up. You keep invite. You keep give. Ha, ada attitude yang abundance kan. InsyaAllah nanti bila sampai masanya Allah nak bagi rezeki. Pop 20 orang sekali datang. Ha, time tu. Waktu tu lah sebenarnya. Oh kita akan rasa berterima kasih sangat. Thank you to everyone yang contribute. So waktu tu kan. Kita bukanlah mengharapkan balasan. Bila kita buat sesuatu tak.
Tapi saya selalu percaya dengan konsep rezeki. Sekarang ni maksudnya, maknanya ialah kita akan dapat, kita anggap sebagai sedekah kan. Kalau kita bersedekah, insyaAllah Allah akan bagi lagi banyak rezeki kat kita. Kita dengan apa cara sekalipun, kita tak tahu. Okay? Clear so far? So event ibarat nadi. Tulis event ibarat nadi dan jantung dalam diri sebelah. Sebab yang ni bukan ayat saya tapi ayat Coach Rudy lah. Saya punya mentor, president team. Dia bayangkan macam mana Coach Rudy jadi press team dalam masa umur 25 tahun dah boleh jadi president team. Sebab dia power bawa orang pergi event. Dia menggunakan event je guys. Dia tak hebat, maksudnya bukanlah dia tak hebat. Kita seorang-seorang tak hebat. Tapi kalau kita work in a team, kita work together in a event, kita akan jadi satu unit yang sangat luar biasa. Yes, pergi event guys. Okay. So, you don't have to be great to start. You just need to start. Ha, kan ada banyak lagi gambar saya. Saya kan suka gambar. Bila lagi aku nak share gambar. Ha, kan? Ha, so, kita tak perlu hebat pun. Orang selalu fikir macam, aku nak tunggulah dah turun 20 kilo. Aku nak tunggulah dah turun 30 kilo baru nak share story kan. So, mungkin dalam ni ada yang part time kan. Siapa kat sini part time? Macam mana nak buat belah ni waktu part time ni? Tak ada masa lah, Aina. Macam mana bila Aina buat belah ni? Tak penat ke? Okay, cuba share. Bila you all buat belah? Bila you all buat herbalife? Kalau yang part time dalam ni, siapa kerja shift? Saya cari dalam ni ada nurse kan? Doktor. Ada yang susah nak tengok phone. Main bosan dalam office sikit lagi. Malam ke? Okay? Wah, kita ada 410 orang. Kan Ustaz Man? Ustaz Man dia buat part-part pun get team. Ha, tu Kak Zana pun sama. InsyaAllah saya nak belajar daripada mereka-mereka ni. Ya, yeah, dia masa tu buat herbalah kan? Okay. So dulu lah. Yes. Pak yang kata pernah pak tas tak rehat. Okay, so saya buat herbalah. Okay, saya share. Bila saya buat herbalah ni, waktu saya masih part time tu, ada masa je aku buat herbalah. Pergi toilet tu, kadang-kadang dengan telefon. Buat herbalah. Pula. Sampai ke toilet guys, dulu zaman PKP, Zoom ni tak boleh tinggal. Bawa ni masuk dengar kan. Sampai kan Coach Rudy nak belikan saya, nak buat qualification apa, nak bagi airport kat tentu. Tapi saya pilih iPad. Tapi nak cakapnya, Memang saya commit lah. Saya commit dengan event Zoom, offline, online. And then ada masa je memang saya buat abelai. Maksudnya kalau dulu waktu audit, saya tak ada masa, tak ada banyak masa. Posting je kat, okay. Orang tanya, Aina buat posting. Saya jadi activity, saya tak buat posting. Saya jadi activity dengan saya guna IG story. Tapi you all jangan kata, oh Aina jadi activity tak buat posting. No guys, no. You do something in certain way. So, janganlah tak buat pula posting. Kau kenalah buat posting. Cumanya, kita kena clear. Okay, kita kena buat something tu we do in certain way. Macam sekarang ni saya dah buatlah posting walaupun saya tak ada konsisten sangat kan. Masih lagi tengah belajar untuk konsisten. Saya buat posting, saya bercakap dengan orang, saya buat reel, saya buat IG story. Saya senang kata saya jadi activity dengan IG story lah. Saya tak buat posting. Sebab tak sempat guys, tak ada masa waktu tu dengan alasan kan. Tapi saya percaya dengan you do something in certain way. Kalau you buat posting, buat je lah posting. Tapi kalau you buat posting sekadar buat posting 9 diamond nak semata-mata coach suruh buat, tak jadi apa guys. So you buat something tu, you kena tak soul. Buat IG story pun saya dah tak soul. Okay, you buat something tu bersungguh-sungguh. Tulis kat chat, buat something bersungguh-sungguh. Share dengan korang ni pun saya share bersungguh-sungguh tau. Rasa tak kesungguhan saya? Buat something tu bersungguh-sungguh. Kau buat posting bersungguh-sungguh, buat shake pun bersungguh-sungguh, minum posting gambar shake dalam group bersungguh-sungguh, buat topik bersungguh-sungguh, share me plan bersungguh-sungguh, bersungguh-sungguh lah kan. So maknanya kita buat something tu bersungguh-sungguh. Ada ayat dalam Quran saya lupa, tapi baru ni dekat dalam masterclass yang kita pergi tu kat ayat Coach KB share kan, ada dalam ayat Quran saya pun lupa lah apa ayat yang mana, tapi ada ayat tu yang kata yang kita buat something tu kena bersungguh-sungguh. Kan, so betul. Buat IG story, phone jatuh pun best. Je, yeah. Phone jatuh dalam muka tu banyak kali dah kena. Tu kalau tak jatuh lagi tu tak cukup. Tak cukup lah, tak cukup buat kerja. Sampai lemah tangan ni.
tepuk jatuh daripada muka kalau tengah baring kan. So you buatlah something yang yang suit dengan masa you. Waktu saya buat audit dulu, memang saya busy. Saya closing, okay, saya memang buruh hantu lah waktu tu. Waktu tu time clock saya berbeza daripada orang lain. Ah yes, soal insyirah. Waktu tu time clock saya berbeza. So saya tak compare diri saya dengan orang lain. So okay, yang kedua, you tak boleh compare dengan you dengan orang lain. You kena tengok diri you, keadaan you. Macam sekarang ni, waktu saya busy bekerja, dulu macam saya jadi aktif team, saya sempat buat IG story je. Tak apalah, saya buatlah IG story. Waktu tu pun saya ada orang kata, ada orang kata macam obligation juga lah. Saya rasa sebab partners, manager saya pun follow saya kat IG. That is my personal IG. But then I guna personal IG tu for my business as well. So dekat IG story, IG story saya boleh hide orang. Kat WhatsApp status aku boleh hide orang. Kat posting orang tak boleh hide. Takkan aku nak block. So macam, masa kat saya buat IG story, waktu tu saya harmoni dengan mana tu. So you buat something you harmoni. So waktu tu saya buat, saya tak buat WhatsApp status, saya buat IG story. Sebab saya memang suka buat IG story. So saya buatlah IG story. Kalau you suka buat Facebook, buatlah Facebook. You suka buat posting, buat posting, tak masalah. You buat something yang you suka. Bila you buat something you suka, put your 100% soul dalam buat benda tu. Ha, kan? Buat IG story jelujur. Ha, ni Nova bergalah kan? Ha, so, dan kan? So, banyak IG story tentang apa? Ha, okay, banyak IG story saya tentang ha, cuba cerita sikit. Saya IG story saya apa, Aisyah Zah? Ha, kan? Yes, all the MU work. If you work. Yes, betul kehidupan saya. Saya share semua. Saya share personal saya. Saya share kucing saya. Saya share abah saya, adik saya. Apa saya makan. Saya buat apa. IG story saya. Saya salah cakap. Aku post je. Tak ada nak record lain. Macam saya, okay, saya tengok story kan. Waktu tiba-tiba cakap, eh blank. Oh, kejap eh. Ingat senang. Masa, saya pun post je. Maksudnya benda tu, we don't have to be perfect pun. You buat je. You buat je. Ha, so banyaklah gambar saya lagi. So memang saya share sampai ada pernah senior saya waktu tu saya baru masuk audit. Sebab saya jenis suka share. Tiba-tiba hilang kejap. Dia cakap, Aina accident ke? Tiba-tiba Aina kurang story kan. Pelik Aina tak ada story. Sampai orang tunggu-tunggu. Sebabnya saya banyak sangat story saya ni. Sampai bila saya tak buat story ni orang saya mencari. Hujan terpias masuk pun dia share. Maksudnya bila saya buat story tu, tak perlu perfect guys. Tak perlu nak kata nak tunggu-tunggu lighting cantik, tudung tak sengit ke apa. Tak ada. So post je. So post je. Share, buat share. Share saya dalam kereta drive. Bukan sambil driving tak ada juga. Tapi don't try this at home. Waktu orang kata waktu jam, saya share pun macam nak cakap, saya bercerita dekat IG story tu bepel lepas senau. Nampaknya antara saya punya fan, Ravi fan lah. Terima kasih Ravi fan saya. Yang selalu tengok saya punya story. So saya memang IG story saya tentang semua benda. So mungkin sekarang ni kita rasa susah kan. Tak tahu macam mana nak share apa, nak share apa. So okay, you all boleh share benda ni. Saya ada buat slide saja. Apa yang you all boleh share. Sekejap. Sekarang aku apa? Okay, saya laju. So you kena be tercuba and always eager to learn, okay? Always eager to learn. Maknanya macam saya cakap tadi lah, datang event and be teachable. Walaupun you supervisor sekarang ni, always, walaupun you sekarang ni get team, you active world team, you work team, you apa, male team kan, kita always ada attitude as a new supervisor. Bila kita ada attitude as a new supervisor, barulah kita boleh absorb benda baru. Sebab, okay, apa, kenapa saya cakap attitude as a new supervisor, leaders kat dalam ni, kenapa kita kena always ada attitude as a new supervisor? Biasanya new supervisor ni apa yang dia rasa? Yes. Percaya tak? Cuba ingat balik momen you jadi supervisor dulu. You excited gila kot. You excited lah semua benda. Yes je, semua benda betul. Tapi bila kita dah lama-lama ni, kita rasa macam, aduh, lama-lama lupalah macam mana. Yes, semua new supervisor ni semua benda best. Kan? So kita kena always jadi macam new supervisor. And then, kita kena manage expectation lah. Kita kena manage expectation. Kenapa manage expectation? Nampak? Saya suka bergambar. Ini gambar kat pantai pula. Manage expectation ialah kita janganlah expect macam kita buat something banyak dah, kita akan dapat hasil yang banyak. Tak. Kita jangan focus on the results. Kita focus on the activity. So bila kita focus on activity, kita manage expectation kita, walaupun kita dah buat banyak story, tak close lagi, tak apa guys, tak apa. Tapi always try to improve lah, check mana yang boleh improve, kan?
mana yang ni. Mungkin susahnya nak buat orang invite. Susahnya nak invite. Susahnya nak invite orang bagi SCS. Tak apa, buat je. Buat je, buat je. Ha, tak fikir, tak fikir. Buat je. Buat je and buat je lagi. Buat je lagi, buat je lagi. Sampai jadi. Okay, buat je lagi sampai jadi. And tapi you need to manage lah. Janganlah kata baru invite seorang, kau dah menangis kan. Ha, ni kalau kau dah invite 100, tak apalah nak seimbang ni kan. So, invite 100, tengok gauges number you berapa. Faham tak? So far clear tak? Ha, so, kena manage expectation tu. And then, okay, sometimes, when you least expect, good things will happen, kan? So, kadang-kadang kita tak expect pun benda tu akan jadi. Contohlah kita buat satu reels, kan? Kita buat satu posting. Kita tak expect pun reels kita tu akan meletup. Because why? You don't have any expectation pun on that reels. Alhamdulillah Allah izinkan waktu tu saya buat satu reels, tiba-tiba meletup reels saya tu kan. Dan tiba-tiba viral sampai 1 million lah. Adalah satu period yang sebelum saya pergi umrah bulan 2 baru ni. Tahun ni, reels saya meletup. Saya pun tak sangka because I have no expectation that my reels gonna be viral. Kita buat je. Kan? Ya, bila kita buat something tu, bila Allah nak bagi dah sampai rezeki tu akan ada. Akan ada. So sekarang ni kita fokus on the doing the activity je. Result, kita tak boleh nak control the results. Tapi kita boleh control diri kita, kita boleh control activity kita. Yang benda within our control, kita control. Tapi kita tak boleh nak control the result. So we control the benda yang kita boleh control within our control. So bila kita less expectation, least expect on something, bukan less expectation, maksudnya kita least expect on something tu, good things will happen kan. Okay. Eh, sekejap guys. Hidung saya tiba-tiba sumbat je. Sekejap, nak minis juga. Meringus. Kejap, sama-sama. Banyak saya yang bercakap. Sekejap. Dua saat. Macam ni lah dia. Bila lama tak bercakap. Okay. Boking on. Minta maaf, tiba-tiba rasa macam tak cukup air kot. Dah 4 liter kan ni minum. Okay. Okay, semua clear eh. Clear eh. Okay, saya cuba laju sikit. So, tak ada perfect time guys. Kalau you tunggu perfect time, nak share perfect time, nak buat IG story perfect time, nak tunggu bila nak buat post ni. Aku rasa macam nak start share, tunggu dah turun 10 kilo. Ha, pacaroh lah nak turun 10 kilo kan. So, share je. Tak payah tunggu perfect time. Just buat. And buat je, just do it. Okay, there's no perfect time, just do it. Bila lah perfect time untuk aku pergi event apa lah? Ha, tak ada. The nearest event, go to the nearest event. Okay, insyaAllah kan. Ha, ni zaman-zaman saya apa? zaman kita career break tu. So ni, never miss any event because the best event is the event that you miss. Selalu dengar, siapa selalu dengar benda ni? Sebab, okay, saya kan. Saya selalu rasa macam, ada satu hari tu saya tak nak pergi. Saya tak nak pergi focus group. Ah, rasalah setan tu ada je. Weh, rasa macam tak nak pergi lah focus group hari ni. Oh, jauhnya Isnin nak drive pergi bani daripada saya puluh. Dah aku tidur kan. Ada rasa macam tu. Lepas tu kan. Eh, tak jadi. Sekejap lagi aku menyesal. Lepas tu aku tengok story aku FOMO. Eh, tak jadi. Lepas tu saya pun siap lah walaupun saya sampai lambat. It's okay. But then I show up kan. So, bila saya datang tu betul. Betul, memang betul. Saya rasa macam Allah, saya baik aku datang. Kalau tak, aku tak dapat benda ni. Ha, so you memang akan ada that kind of, orang kata, moment lah. So, percaya, korang tak perlu fikirlah apa yang korang akan rugi. Memang korang akan rugi, memang korang akan menyesal lah. So, daripada korang menyesal, baik datang je, okay? Janji hadir walaupun lambat. Tapi kalau boleh, janganlah lambat, kan? So, kalau tak, nanti tak dapatlah maksimum input. And then, ni, nak share apa? Tadi kan ada kat Syawal tanya. So, contoh ni, waktu saya part time, apa yang saya share, eh, jangan nak bersin sekejap eh. Okay, minta maaf. Waktu saya part time. Ni waktu audit lah ni. Waktu saya audit, memang, jangan nak bersin lagi. Ya Allah, kenapa nak bersin tiba-tiba ni sekejap eh. Sorry tau. Highest energy sangat ni. Jangan nak bersin. Jadi kalau saya tak unmute, kalau saya tak mute, memang habis lah. Iklan. Sampai kelam. Okay, so apa yang saya buat ialah saya share lah. Dalam kereta, ni nak bersih lagi. Allah, astaghfirullahaladzim, kenapa ni nak selesai berhenti nak cakap ni kot.
Dia kata dah cukup-cukup lah tu. Ha, cukup-cukup lah baby yang Aina Nadira. Okay, so apa yang you all boleh share? You all boleh share pasal you boleh shake. Saya buat je shake dalam kereta. Saya buat dah benda-benda macam ni lah saya post. Saya ambil gambar. And then saya share je kat IG story saya. Macam tak ada ayat yang spesifik pun guys. Tak ada nak buat karangan A plus pun. Saya kat weh shake yang senangnya. Buat shake dalam kereta je. Oh, so the bestnya, the best. The best nutrition ever. Oh, my healthy breakfast for the past 10 years. Ya Allah, saya baiklah aku buat shake ni. Oh, senangnya bantu shake dalam kereta. Macam tu je. Tak ada bunyi blender. Kan? So, apa lagi yang share? Okay. Bukannya waktu baru-baru ni je saya share. Ni waktu kat Facebook. Saya korek tau posting saya ni. Tak. Tengok tahun bila ni? 2014. 2013. 2014. Ni je saya post. So benda ni is a habit tau guys. Korang kalau macam tak pernah nak buat share posting apa-apa. Start share daripada sekarang. So benda ni bukannya tiba-tiba je saya suka sharing. Saya suka story. So benda-benda ni ialah. Daripada dulu lagi saya dah start train myself to share. Saya share, saya minum share je. Oh, I have my dark chocolate share 3 biji macam. Yeah, delicious. How about you? Eh, lepas tu, there you have it. Kan, nampak saya blend shake dengan tembikai. Saya suka shake saya cantik-cantik macam ni. Lepas tu macam, nampak biasa kelang kelibut lepas minum shake dan kita on the week office. Yeah, nak masuk-masuk belajar balik. Macam tu je, faham tak? Benda yang macam, aduh, aku tak tahu cakap macam ni. Tapi macam tu lah. Macam ni. So, mana kau share? Ha, ni. 2015. Morning. February is my favorite month. Well, have you had your shake today? Macam tu je. So, patut saya share. Ni lah. Ha, dalam peti ais penuh buah mangga. Siapa lagi buat shake lah. So, okay. Mungkin kat dalam ni ada yang baru kan. Tahu nak share apa. So, create that habit of sharing. Tak kisah share apa-apa pun. Saya dulu start dengan habit share saya punya shake ni. Saya shake pagi-pagi ni saya share je. Vanilla banana smoothies. Aikowe lah sedap. Kan? So, share je. Habit of sharing tu memang kena ada daripada sekarang lah. Maknanya dia, kalau yang tanya tentang Herbalife nak jawab macam mana? Tanya apa tu kak? Nak jawab, tanya tentang apa dah? Jawab je lah. Oh, ni lah share saya. Oh, akak nak. PM. Okay, bagi nombor. Terus WhatsApp. Tanya baguslah. Orang tanya tu maknanya orang curious. Orang nak tahu. So, pergi umrah kan? Saya share saya punya story ni. Orang semua tengok, Masya Allah, waktu umrah guys, saya tak sangka story saya tu, waktu umrah story saya naik sampai 1,500 view tau. Saya macam, weh, orang buat benda kat tengok story aku ni 1,500 selama average dulu dalam 700-900 view. Tapi bila saya pergi umrah, 1,500 orang view story saya hari-hari. Kan, tempat berkat orang suka nak tengok kan, Masya Allah, double up. Macam mana share direct tentang Herbalife? Maksud akak, biasa jam program. Maksudnya macam orang tanya direct tentang Herbalife dekat public ke apa. Share je lah. Saya share je. Oh, program saya, saya makan 5-6 kali sehari, saya turun 30 kilo. Tapi ni nak on Herbalife. Biasa join program. Tapi ni nak Herbalife je, tak nak program. Macam tu ke kak? Sorry ke Shaina. Tak apa. Kami daripada PKP kan memang kita daripada sistem ni biasa kita share closing tentang nak join program. Ini just macam dia nak sarapan sihat, dia tak ada niat nak turun berat badan, nasihat saja. So macam mana nak jawab secara direct? Ya Allah kak, akak tahu tak? Bagus lah. Aku cakap, this is the best breakfast ever. Tak payahlah jual program kat dia, jual je lah shake satu. Kalau maksudnya nak ajar dia ATVM dan account tu, macam manalah cara dia. Okay, so sekarang ni saya faham. Saya faham situasi akak. Saya faham apa yang akak maksudkan. Mungkin sekarang ni kita terikat lah. Kita rasa okay sebab kita dah okay. Setiap team dia ada masing-masing cara lah kan. Mungkin team TKO ada cara TKO. Team JFNO ada cara JFNO. Team saya pun ada cara team saya. Tapi boleh rujuk dengan akak punya upline. Maksudnya cara macam mana kan. Tapi kalau akak tanya saya personally lah. Sebab saya pernah dengar sharing daripada saya pernah dengar sharing daripada President Team Coach Haiz, Kak Haiz. Dia cakap macam ni. So sekarang Herbalife ni kita kena fast guys. Kita tak perlulah orang tanya, orang nak omega macam ni. Orang nak sihat. Kau duk cerita bagai nak gerak pusing-pusing kona kiri kanan kan. Tapi orang nak ni. Tapi kau pergi cerita ABC. Maksudnya orang nak A tapi kita cerita CD. So kita kenalah cerita A. So kalau orang tu nak omega 3 contohnya kan. Orang tu nak something yang macam
nak sarapan sihat, kita share je lah. Okay, sarapan sihat Herbalife FY is the best shake ever for breakfast. Tak perlulah kita share part 2.0 program you all lah. Tak kisahlah 2F1 ke, 2F1 1T ke, kan. You all boleh je retail dengan 1F1. Tak perlu nak, tak perlu nak jual part 2.0 tu. Jual je lah satu retail F1. Herbalife is flexible. Tapi you all boleh lah check balik kan dengan team macam mana cara kan. Sebab saya tak nak lah nanti ada percanggahan ke apa. Tapi kalau tanya saya, saya dengan team saya, saya okay je kan untuk diorang retail. Untuk personal, one to one, no problem. Okay, akak bayangkan kalau akak dapat seorang customer yang yang minum shake F1 ni, macam saya ni dah 10 tahun. Minumlah shake F1 tu 10 tahun. Every month beli 100 VP lah at least. Kalau satu F1 pun 23.95 kan, at least 10 tahun dah berapa dapat income dari situ. Bayangkan kalau dia orang dia beli setiap bulan 100 VP for 10 years, dia dah jadi product lover kan. So akak akan dapat income yang orang kata unlimited lah kat situ. Maksudnya income yang yang you dah dapat product lover. Macam bayangkan dulu, dulu sebab Herbalife ni misi dia nak ada satu F1 dekat setiap rumah. Macam kita ada Milo lah sekarang kan, setiap rumah ada Milo. Ha, so that sekarang ni bayangkan dekat dalam Herbalife ni setiap rumah ada satu F1 for breakfast, at least one F1. Bayangkan seorang minum one F1 23.95. kalau akak ada 10 orang customer yang minum satu F1 at least every month, so akak dah ada 230 volume point. Bayangkan ada 1000 orang minum satu F1 je, tak nak banyak-banyak pun, akak dah ada autoran 2300 volume point. Tak semestinya dengan join program, join program every month bayar 420 tu. Faham tak? Akak clear tak? Nampak tak? Nampak tak? Herbalife ni is very flexible. Kalau orang nak omega 3, yes, boleh je retail omega 3. Kena buat sesi tambahan. Oh, betul tu. Tak main. Tak habis ni sampai esok pagi pun share ni. Kak Syawal nampak tak? Faham tak apa yang saya cuba sampaikan? Maknanya kalau tak boleh nak share program, dia tak nak program, dia nak share je boleh. Akak jangan limit yourself. Kalau akak tanya saya, saya memang buat macam tu. So nak satu F1 boleh? Yes, kita jual je lah satu F1 dekat dia. 2, 3, 4, 5. Mungkin lah pertama kali kita retail dengan dia kan. RM199. Berapa dah share kita? Tak ingat lah. Kan 199 lah. Macam tu lah, 199 je tu kan. Kita retail dengan dia. Lepas tu, kita boleh je share. Okay, akak nak dapat diskaun lebih murah kan? 25%. Akak activatekan kau. RM4 tambah RM15, RM109. Oh, akak beli shake as next month. Akak next akak beli shake kan. Sedap kan shake kita kan. Ada banyak lagi pizza. Akak boleh share. Akak boleh lah rasa semua ada pizza tu. Setiap hari pizza berbeza-beza. So, akak dapatlah harga RM135 kan. Kan tak tahu harga kan. Tengok lah price list. Tapi macam tu lah maksudnya. Kita jangan limit diri kita. So, Herbalife is very flexible lah. Tapi, konsep healthy breakfast tu sangat-sangat powerful. So, at least dengan masuk F1 pun dah cukup. Ons dah. Bayangkan every month dia beli 2, 3, 4, 5. Ada 10 orang 230, ada 1000 orang dah 2300 autoran kan. So itulah antaranya. Maknanya kita jangan limit ourselves. Herbalife is very flexible, but then you can always discuss dengan you punya outline macam mana kan. Mungkin saya percaya dalam ni yang memang lahir waktu zaman KP, lahir zaman online the program, you akan rasa restrict, you tak tahu macam nak adjust, you rasa macam susah. Tapi saya dulu, saya lahir dari zaman offline yang mana memang saya retail F1, saya retail F3, saya retail T-Mix, saya retail Elo, saya retail. Tak ada program dulu-dulu ni. Tapi now kita dah hybrid, kita dah towards orang kata dah habis PKP, kita dah go offline. So don't limit yourself. Macam tu lah. So siapa? Share lah, saya buat. Senang kata Herbalife is your life guys. Kau bawa lagi mana buah Herbalife ada. Pergi makan kat luar ke, pergi dinner ke, dating tak lah. Maksudnya pergi umrah ke kan. So maksudnya Herbalife tu ada. Herbalife tu dah sebati. Pergi mana-mana. Pergi event larian ke, pergi hiking ke. Ada je Herbalife tu selit kan. Dia tak ada specific guys. Herbalife ni nak selit kat mana. Kau nak ada specific time. Okay, time ni lah aku nak post pasal Herbalife. Tak ada, tak ada. Boleh je post apa-apa. Macam ni saya share. Oh sedap gila buat air apa, jet drink dengan air zam-zam ni. Ha, share lah. Ni teammates ni. On the way nak pergi. Nak pergi mana hati ni. On the way nak daripada Madinah nak pergi Mekah kan. Oh, lepas tu ni. My healthy breakfast. Saya pun tunjuklah shake saya waktu subuh ni kan. Oh senangnya shake. Macam tu tunggu waktu solat. So memang. Dia dah orang kata abandoned. Abandoned dengan you all. Buat shake air zam-zam. So.
Macam itulah. Ha, kan? Faham tak? Clear tak? Saya buat wow shake. Saya challenge orang saya buat wow shake macam ni. Ni waktu bila ustaz yang dekat mana itu kita pergi tu? Perak kan? Dekat glamping tu. Dekat area glamping Kingston. So ini pun kita share. Share lah ni. Kita zoom. Selfie. Shake. Sedap-sedap. Oh boleh tak? Blueberry. Buah mangga. Boleh. So share on the go dan kereta ni. Ni antara posting. Kalau sekarang tak tahu nak post apa. You all post benda-benda macam ni. Nak create that habit of sharing. Okay, so ni lah why belah saya. Oh, nak ujung lah. So, apa tu? Betul, saya ni BMW kan. So, why belah memang family lah. So, alhamdulillah. Jangan jadikan your why. Jangan jadikan you punya why ni sebagai you punya why not. Contohlah, saya tak boleh datang event lah kuih. Saya tak boleh datang STS sebab saya dah anak lah jaga. Saya tak boleh datang event sebab saya kena jaga. Saya tak datang event lah sebab ni lah. So, sebenarnya, jangan jadikan you punya wine sebagai you punya why not. You punya tak boleh nak pergi buat something tu. You tak boleh nak berhubungan sebab mereka kan. Tapi you kata that is your why. Tak adalah macam tu. So alhamdulillah family saya sangat-sangat supportive. So adik saya dah minum shake daripada umur dah jadi 2 lah. Saya 10 tahun lepas kan. Waktu ni dia jadi 1. Ni ayah dia dah 18 tahun. Ni yang lain lah. So alhamdulillah. Free flow ni. Oh ni rumah Ustaz Man nampak. Kat rumah Ustaz Man. Kenapa saya nak buat belai? Saya suka buat belai. Kan saya suka shake. Saya nak ada free flow. Macam Ustaz Man ni nampak. Segala kabinet kebuka dalam ni. Semua free flow. Cakap je nak periksa apa. Saya tak risau terputus shake. So memang gambar saya jadi blur. Sebab dia tak loading. Tak tahu internet lambat ke apa. Tapi sebab saya very love the product. I am a product lover. So memang percaya tak saya cakap. Macam mana you nak dapat someone yang orang kata product lover macam kita ni yang beli every month. Every month at least lah 100 VP. Every month at least 500 volume point ialah bila mana you buat business. Bila you buat business, bila you recruit someone like you buat business kan insyaAllah. Someone like you to become a coach, to be in the system, to be part of the team. You akan recruit someone yang akan minum shake ni. Bayangkan every month 500 VP, 500 VP tu minimum lah. At least kan 100 VP kan. 500 VP for 10 years guys. Masya Allah kan. Macam. So kalau kita rekrut orang yang macam kita. Yang suka nutrition. PM resepi. resepi ni ada dekat dalam Instagram saya. Saya ada buat reels tentang turun berat. Waktu bulan puasa shake sedap macam ni kan. So Masya Allah kan. So saya inspired lah dengan Ustaz Man kan. Transformation. Thank you Ustaz Man. InsyaAllah. So time freedom. So dengan bulan ni, you boleh dapat time freedom. Waktu ni saya baru resign. Tiba-tiba Allah izinkan saya hadir ke. Dapat jejak ke rumah Allah ni kan. Macam tak plan pun. Tapi yelah bila dah sampai masa. Allah izinkan Allah jemput. Sampailah kita. So saya first time. Umrah waktu Februari. Waktu birthday. Lepas birthday kan. Birthday saya 25 hari bulan 2. Saya pergi 28 hari bulan 2. So waktu tu saya rasa macam. Wah, the best birthday present. And also waktu ni memang first time saya rasa saya tak attach dengan laptop. Dulu saya nak pergi mana-mana saya kena bawa laptop. Saya kena orang kata kerja sangat-sangat teruk lah. Memang saya nak pergi makan kat luangan family pun saya bawa laptop. Waktu saya resign, tahu tak ayat abah saya apa? Ayat abah saya cakap, oh abah lama tak nampak Nana macam ni. Nampak Nana macam ni yang macam free. Yang macam berbalik time tu tengah jalan pergi kereta nak masuk parking tau. Yang nampak macam saya berjalan happy pun abah saya nampak saya happy. Berjalan ke kereta je guys. Kalau tak aku mungkin kepala otak serabut ke banyak benda fikir kan dengan laptop, bad laptop. Tapi waktu tu memang dah resign waktu tu. Memang time tu memang sangat-sangat rasa beban. Satu beban ni nyelah tak ada beban kan. Time freedom lah Masya Allah. Memang Allah izinkan 11 bulan yang sangat indah. Yang saya dapat betulkan balik masa saya, dekatkan diri dengan Allah kan, betulkan balik tidur. Dulu saya tidur pukul 3 pagi, 4 pagi, bangun kadang-kadang tunggu subuh, baru nak subuh, kadang-kadang terlepas subuh, subuh gajah, subuh dinosaur yang cakap lah, tu pun nak cerita. Kalau waktu solat, saya tak suka keadaan macam tu, yang mana saya nak pergi solat tapi tak boleh, nak pergi solat zuhur saya kena combo, orang panggil apa, combo lah, solat zuhur, yes, nak cerita dah tu tidur tu, solat combo, dengan asar sebab tak sempat, tak boleh nak lari kan. So
saya nak pergi hujung waktu dengan awal waktu. So macam jamak solat kan. Suka hati je jamak macam tu kan. Macam solat awal waktu dengan solat akhir waktu. So macam tak, kita sendiri rasa tak suka dengan keadaan macam tu. So kita nak berubah. So bila kita nak berubah tu, alhamdulillah Allah izinkan lah. Dan dengan circle yang sangat supportive macam ni, so you all sangat beruntung. So kita kena bersyukur sebab kita berada at the right place with the right people at the right time. So kalau you all mungkinlah dalam ni ada yang baru yang belum nampak kan, macam tak apa, go to more event, attend more trainings, attend more kata Zoom. Kalau mungkin yang jauh tak boleh nak datang offline, it's okay, attend more Zoom kan. Kalau ada Zoom, never miss any Zoom. Walaupun sekecil-sekecil half talk pun, you never know what kind of story or any words, even dalam chat pun you all akan inspired tau. So jangan, never underestimate any event. Walaupun sekecil-kecil event like HOM, hari Khamis online macam esok, eh lusa, Khamis online tu. So you tak tahu pun what kind of event or you akan spark lah kan. So time freedom lah. Ni kat rumah Kak Yati, ni rumah kat rumah Syai, memang best lah. InsyaAllah happy kan. So alhamdulillah saya pun happy dapat share dengan you on. Macam Ustaz cakap tadi, saya tertidur sampai dry. Siapa nak dengar story saya tidur? Saya rasa dia pernah dengar dah ni kan. Nah, siapa pernah dengar story saya tidur? Saya bukan micro sleep guys, saya tidur mati. Dia bukan micro sleep kan tau. Saya macam tidur, oh sedapnya kau tidur sampai rawang. So okay, siapa pernah dengar? Siapa nak dengar story saya tidur dry? Waktu tu memang saya rasa macam turning point lah. Kenapa saya apa? Decide untuk take a break kan? Untuk orang kata resign lah waktu tu. Dulu saya nak resign. Saya nak resign audit. Punya busy nak resign audit tu, tak sempat tau. Sampai mak saya kata, Mela mama lah buat Nana punya resignation letter. Aku nak tulis resignation letter, nak hantar kat bos pun tak sempat. Mak saya yang offer diri nak tuliskan resignation letter saya. Sebabnya dia penat lah tengok anak dia ni kan. Sebab saya duduk dengan family, tak kahwin lagi, so parents kita faham kerja kita teruk macam mana. Balik rumah terbongkar, tidur tak mandi lagi dekat sofa. Lepas tu dengan dah tidur, lepas tu saya suruh adik saya kejut saya pukul 3 pagi. Kejut bukan nak tahajud guys, kejut sama buat kerja. Sebab esok bos nak kan, bangun pukul 3 pagi nak sambung kerja guys. Ya Masya Allah, bukan nak bangun tahajud, teruk kan. So waktu tu turning point lah, yang mana waktu tu macam ni cerita dia. Bulan 8 macam tu, bulan 7, saya kena pergi stock take. Stock take ni macam kita kena kira stock lah. So macam by end of the month, dia adalah period-period yang kita ada stock take lah kan. So waktu tu saya kena pergi Midsoy Outlet. Siapa tahu Midsoy Outlet? So Midsoy Outlet ni dekat area KLIA. Saya duduk saya buluh kan, ke ujung dunia. Saya nak kena pergi KLIA ujung dunia tu. Waktu tu saya daripada Puchong, saya daripada client office lah kat Puchong. Saya dah ada whole day dah kerja, daripada pagi sampai 6 petang tu, kira awal lah. 6 petang saya dah kerja the whole day. Malam tu saya kena assign pergi stock take. Dan ada assign perempuan je, job tu 2 orang, saya dengan kawan saya seorang. So saya kena pergi besok island tu pukul 10 macam tu lah. Kedai dah tutup, so operation dah tak ada. Kedai semua dah tutup lah, kiranya mall dah tutup. Baru dah kita boleh buat kerja. Saya kena stock take kat Coach, Coach punya outlet. Oh, waktu tu Coach punya outlet, saya kan suka bergambar. Oh, saya ambil gambar tu macam aku nak jadi personal shopper. Badan kena buat kerja kan. Dan tu lah saya buat stock take. Tu pula cerita saya pergi stock take Christine Dior. Oh, tengoklah beg RM100,000, RM200,000 kan. Oh, macam bila saya ambil gambar tu, kawan saya kata macam, kau ni nak jadi personal shopper ke? Kau buat audit ni kan. Tapi yelah, we enjoy what we do kan. Dengan ambil gambar macam tu pun saya enjoy. So okay, distracted sekejap. So bila saya cerita saya buat audit tu, dah penat lah daripada 10 sampai 1 waktu tu. Dah 1, almost 1 lah. Nak balik ni guys, nak balik daripada dah the whole day pada pagi sampai 1 pagi, dah the whole day dah, saya dah penat kan. So saya nak kena drive balik daripada KLIA balik 90. Dah 1 masa tu. Waktu tu saya rasa macam, saya tahu saya dah banyak kali sebenarnya microsleep. Dalam sejarah hidup saya dah banyak kali microsleep lah. Tapi alhamdulillah Allah izinkan lagi selamat lah. So tapi yang ni saya rasa macam sangat-sangat terkesan lah. Sebab waktu tu saya drive. Time ni saya rasa macam, oh mana aku nak tidur kat mana, macam nak stop kat mana.
nak check in kat mana, saya cari hotel nearby. Sambil drive so slow ni, saya cari nearby hotel waktu kat Puchong. Dia punya jarak sama je, saya balik Serai Buloh. Baik, aku balik Serai Buloh je. Lepas tu saya pun slow-slow lah. Saya drive daripada, saya lalu lah Elite Highway tu. Waktu saya drive slow-slow tu, apa, ada lori dah horn saya. Ada orang dah horn lah, sebab saya dah macam ninong lah kan. Macam dah off track. Ada orang horn, so macam, okay, sikit lagi, saya slow-slow. Sikit lah, masa sikit, sampailah dekat Bukit Lanjan. Siapa tahu Bukit Lanjan? Siapa tahu, cuy, tak tahu. Sampai Bukit Lanjan, saya dah excited, saya happy. Saya macam, yes, dan exit Serai Buloh. Dah nak sampai rumah dah. So, sampai kat Bukit Lanjan tu, saya ingat momen yang saya happy. Saya ingat momen yang, yes, dah nak sampai Serai Buloh. Tiba-tiba saya macam, saya tak tahu macam mana. Bila saya sedar yang after tiba-tiba tu, saya tengok kiri kanan. So macam, aku kat mana? Macam, rasa macam, saya sebab tempat yang saya tak familiar. Saya masa tengok kiri kanan yang, kita kalau kita biasa lalu tempat tu kan, kita akan rasa macam, oh okay, aku kat sini. Tapi bila saya tengok kiri kanan, saya macam, aku kat mana? Kan, masa macam, waktu tu saya rasa macam, saya tak kenal kat mana kiri kanan saya. Lepas tu waktu saya lalu tu, saya nampak signboard lah, tak jelas apa. 2 km exit Rawang. Weh, saya daripada Bukit Lanjan tu, saya tidur sampai Rawang, guys. tak kelakar tak. Tapi kan, dan tu rasa macam, saya rasa macam, ya Allah, sebaiklah aku tak mati. Macam, buka Google Map. Okay, memang time tu, saya rasa, saya sangat-sangat terkejut. Saya ingat momen yang saya rasa macam, oh, ya Allah, aduh, kenapa macam ni kan? Sampai, nampak, tidak. Lepas tu kan, saya pun call mama. Saya call mama, waktu tu dah aku almost tu. Saya call mama, saya call, cakap, ma, so, macam saya cakap macam ni, ma, tidur, tak sampai rumah. Lepas tu kan, mak saya marah saya. Macam, mak saya bebel lah. Lepas tu saya pun exit Rawang, saya pun U-turn balik, masuk highway balik, saya exit Hospital Serai Buloh. Daripada Rawang, Hospital Serai Buloh tu saya kira-kira lebih kurang 13 km lah. So guys, saya tidur micro sleep 13 km. So 13 km, Masya Allah, biasa orang tidur dalam, saya terlepas 2 exit, Serai Buloh dengan Hospital Serai Buloh. So 2 exit guys saya terlepas, bukan satu tau. 2 exit saya terlepas. So saya rasa macam, ya Allah, waktu tu saya rasa, oh, berkat doa mak aku kan. Memang nyenyak betul tidur kan. Saya pun tak tahu lah macam mana. Tapi straight lah, steering tu maksudnya badan dah terlalu penat. So time tu lah saya rasa macam triggered lah. Saya rasa, oh, this is not what I want. Saya decide untuk resign. Terus saya decide untuk resign. Dan Alhamdulillah lah Allah izinkan lah saya. Dia apa yang saya ada sekarang ni. Tapi nak ceritanya, bila kita buat something tu, kita kena always prioritize ourselves lah kan. Yeah, memang jauh. Time tu saya rasa macam, ni ke hidup yang aku nak kan. Dan ini ke hidup, badan aku ada je peluang lain. Maksudnya, bila kita ada peluang lain tu, kita jangan shut down lah. Maksudnya jangan shut down peluang-peluang yang datang tu. Kita tak tahu sebenarnya tu mungkin berkat doa kita. Saya dulu, saya ingat lagi waktu saya dulu 10 years back, saya pernah doa tau. Ya Allah, kalau betul lah herbal untuk aku, kau izinkan aku untuk buat herbal ni kan. Walaupun waktu tu saya stop kejap 4 tahun, we never know that I come back in the herbal life tau. Saya tak sangka pun saya come back in the business balik. Come back stronger. Sebab kita pernah doa kan. Kita doa yang kita nak yang terbaik kan. Kalau betul lah herbal ni betul bawa kebaikan kat aku kan. So doa, keep doa kan. So kita tak tahu doa mana yang sebenarnya yang Allah bagi kat kita. So saya sangat suka Amazing Circle, kelas tadabbur, saya start join kelas ngaji Ustaz Mai. Saya pergi Darul Hidayat dengan Mai, kenal Ustaz Fuad. Ni kat rumah Mak Su. Saya pun tak sangka yang saya boleh kawan dengan Mak Su kan. Pergi duduk sebilik dengan Mak Su dekat mana? President Team. Tu future president retreat tu duduk dengan Mak Su, jumpa dengan Kak Yati ni sudah kenal lama lah, dah 10 tahun dia dengan team saya, dengan Bang Faiz, ni kelas ngaji. So memang circle yang sangat best, yang mana saya rasa you takkan dapat lah kat luar sana. So you are on the right track, right platform, yang mana kalau you tak grab betul, you tak bagi peluang dekat diri you untuk apa orang kata, get the full experience, especially on the orang kata, kalau okay, selama ni kan you pergi event-event offline, online kan, tak sama macam you pergi event offline. Sebab apa? The real Herbalife business is dekat event offline. So selagi you tak pernah pergi event offline,
you tak pernah experience the real Herbalife, guys. So make sure you go to Herbalife offline event nearest is what? Spectacular. Okay? So Spectacular is the nearest event. So maksud ni? Ni waktu period yang ni lah antara achievement Alhamdulillah, masuk TV. Saya pernah lah, saya nak lah masuk TV. Jadi mana dapat? Ni bukan TV lah. Yang TV lain saya tak lambat dah ni. So waktu tu saya dapat interview daripada Rapi, and then saya masuk Suka TV, ada orang invite kan. So saya pernah cakap, oh kalau aku nak buat overland ni, aku nak buat overland sungguh-sungguh lah. So aku nak masuk TV, aku nak kenal macam, yelah aku nak bagi manfaat kat orang kan. So bila buat race beratuk, MasyaAllah, 1 million, and then sharing dekat mana ni lah. Dekat mana tak ingat lah ni. Tapi ni lah maksudnya, saya buat part time tau ni guys. Saya jadi IT working waktu saya sangat busy bekerja audit. Waktu tu saya 10,000 campur retail lah waktu ni. Yang ni bila? 8,000 campur retail dan 3,000 macam tu kot, sebab customer dalam 15 ke 20 orang macam tu. So retail saja dalam 2,000 lebih, 3,000 kan. So ni dengan 500 USD dengan income yang commission. Lepas tu cerita pasal saya finish strong ni pun panjang lah juga ceritanya, tapi nak cakap kita kena ada attitude finish strong tu. In anything that we do, kita start strong. It doesn't matter what is the results, tapi you kena ada attitude yang always finish strong in whatever you do. Kan? In whatever you do. You buat belas ke, you buat apa-apa pun, maksudnya you kena ada attitude buat something tu bersungguh-sungguh lah kan. So Alhamdulillah Allah bagi kekuatan waktu ni. Saya finish strong activity ni memang waktu tu. Nak saya cerita ke? Dah panjang lah, dah pukul berapa? Dah pukul 11 lah, tak boleh lah. Tak boleh panjang. Kesian korang, korang nak tidur lah, kat sana dah pukul berapa. So ni Alhamdulillah qualify apa vacation. Cerita je. Tak apa ke dah pukul 11 ni? Korang jangan. Saya jangan bagi mic kat saya. Kan? Okay, lepas tu ni kita buat unboxing. Nampak tak unboxing seorang-seorang? Rugi tau, tak best. Kita kena unboxing ramai-ramai. So kumpul ramai-ramai, get together kan. So kalau you all kat Sabah ada team, kat Sarawak, you work together with your team. Mungkinlah bukan team you all je, mungkin ada team, ada Kak Ning kan, Coach Ning kat sana, ada Coach, siapa dia nama? Coach Astaghfirullahaladzim, Coach Syarif Diana. So kat Sabah tu work dengan sistem kat Sabah, work dengan sistem kat Sarawak. Maknanya you bangunkan sistem kat sana. Kalau you sekarang ni mungkin sukar untuk you travel, you bangunkan dengan apa you ada. Walaupun you seorang sekarang ni, it's okay. Bangunkan sistem dekat tempat you on. Ha kan? Sebab apa? Dalam Herbalife ni memang you akan grow dengan sistem. Okay? Okay, so Alhamdulillah inilah apa Allah izinkan. So kenapa juga saya suka buat Herbalife ni? Sebab saya nak anggap Herbalife ni satu platform untuk saya buat ibadah. Yang mana yang mana kita boleh share. Kita boleh, kita dengan sharing kita tak tahu kan? Dengan, kan kat sini dia cakap, jika seseorang manusia Islam tu meninggal dunia, terputuslah segala amalan dia, kecuali 3 perkara. Sedekah yang berterusan, ilmu pengetahuan yang dapat memberi faedah kan, kepada dirinya orang lain, dan anak yang soleh yang beramal baik dan sentiasa mendoakannya. So, Herbalife is the best platform untuk you bagi manfaat kat orang. So, kalau you ada that kind of orang kata, why kan? You macam tadi coach coach Awal cakap kan? Coach Awal cakap kita boleh bagi manfaat ke orang kan? Orang dapat manfaat tu, kita pun boleh bagi akses rekah juga. Dan bayangkan ilmu yang kita share ni, insyaAllah saya tak tahu kan ilmu mana yang saya share hari ni, sharing hari ni yang boleh bagi something kat you all. Saya pun tak tahu kan? Tapi we never know apa benda yang kita share kat orang sana yang boleh jadi kita punya saham akhirat nanti kan? So saya sangat suka lah, saya anggap memang Herbalife ni salah satu platform untuk kita buat ibadah, untuk jadi bekalan kita untuk nanti, akhirat nanti kan. So tapi kita kena niat lah apa yang kita buat ni semuanya, walaupun kita bekerja, walaupun kita buat secara part time, walaupun kita buat secara full time, memang orang kata jadikan sebagai ibadah kan. Tak apa, bagi yang mereka nak mundur diri boleh, jangan bagi saya cakap, saya memang tak boleh berhenti cakap ni. Sekejap, ambil dah, nak ambil dah sekejap kan. Okay, tak apa yang dah masa datang kan, boleh silakan. Thank you so much everyone yang mana masih setia mendengar saya bebel. So inilah why saya tadilah kan, family, nutrition. And thank you to my sponsor, my mentor, my team, MasyaAllah. Ni team-team saya yang awesome.
memang thank you lah semua. Dulu saya start seorang. Tapi macam mana kita nak ada team tu, kita kena show up. Kita dulu kena commit. So Allah akan hadirkanlah orang-orang tu nanti kan. Tapi saya rasa macam mind blown jugalah. Sebab waktu saya kat Mekah tu, saya doa tau guys. Saya doa memang, apa yang saya doa tu Allah bagilah. Macam saya doa sungguh-sungguh waktu tu. Ingat dah weh. Saya doa sungguh-sungguh. Waktu tu, saya ingat. Time tu kat Kaabah kan. Saya memang waktu tu, bila, yelah. Saya ada time yang saya diuji dengan apa. saya naik active team. Lepas naik tu pun jatuh macam tu guys. Dia jatuh macam mendadak ke lah. And waktu tu saya ada 6 orang supervisor, and tiba-tiba waktu tu semua orang nak rehat. Tapi saya ada dream saya. Adakah saya akan berhenti? No. Sebab this business is my business. I don't care kalau you tak nak buat ke, you nak buat ke, you nak rehat tu. It's okay. It's okay guys. Mungkin sekarang ni you ada cabaran yang mungkin you sekarang seorang, atau mungkin you pernah ada team. Dan then team you nak rehat, ataupun you punya supervisor nak tak nak buat dah, you ada junior tak nak buat dah. It's okay guys, it's okay. Sebab apa? Kita dulu yang kena, sebab kita, adakah kita akan discount dengan dream kita? Adakah kita nak fight for our dream kan? Tapi kalau kita berpegang dengan apa yang kita nak, kita tahu why kita apa, kita tak akan stop. Kita akan cari next people. Minta doa ke Allah kan, untuk hadirkan orang-orang next yang sama-sama yang akan dengan kita, dengan mission kita. So Alhamdulillah, tahun ni Allah hadirkan orang-orang baru. Waktu saya seorang-seorang dulu, waktu tu Shima rest. Saya naik work team. Tadi kan Razlan Tiger, so saya share kan. Saya naik work team. Saya nak jadi active work team dengan satu supervisor yang buat 10,000 volume point. So orang yang buat 10,000 volume point tu ialah ni, Shima ni, yang bawah ni. Yang sebelah saya. Shima ni dia buat 10,000. Waktu tu Shima naik, bawah dia ada 4 orang supervisor. And Alhamdulillah Allah izinkan, waktu tu ada cukup numbers lah. Dan waktu saya nak qualify active work team tu, Shima ni tanya saya. Dia cakap, Aina, macam mana Aina nak jadi active work team? Macam mana Aina nak jadi active work team? Saya cakap, okay, bulan ni aku kena buat 5,000, kau kena buat 10,000. Waktu tu saya tak expect pun dia akan buat 10,000. Tak ada cakap apa dengan saya. Dia cakap, okay lah, jom kita buat. And waktu tu memang time tu team saya ada seorang je supervisor guys. So you all tahu kan, nak jadi active team kena ada supervisor yang buat RO lah. So kena 10,000 in total. And time tu saya ada satu supervisor, and Alhamdulillah Allah izinkan dia buat 10,000. And dia cakap dengan saya, okay jom lah kita buat. Waktu tu dah second week ke third week. So time tu saya baru dalam 1,500, dia dalam 4,000. Dalam masa 2 weeks tu ke seminggu macam tu, kita decide, Zaz, Allah izinkan, dia settle 10,000 sebelum end of month. And saya waktu hari end of month tu saya 4,000. Saya tinggal lagi 1,000 je nak complete. Time tu Shima dah settle 10,000. Time tu saya rasa macam, ya Allah, kalau akulah tak buat 5,000 bulan ni, memang aku orang yang, kalau aku tak fight, finish strong sampai ke titisan terakhir, akulah orang paling rugi. Tapi saya percaya je, saya percaya ya Allah. Shima pun jadi world team. Sebab Shima first cut world team dia, dia buat 6,000. Second cut dia buat 10,000. So waktu tu dia second cut lah. Tapi dia buat 10,000, terus satu world team lah. Tapi waktu tu, time tu saya macam, saya tengah bekerja, saya masuk office. Hari tu hari end of month. Waktu tu saya fight, sangat-sangat fight. Saya minta kan. Memang, saya decide saya nak jadi active team. Saya decide saya nak finish strong. Walaupun saya tak tahu datang daripada mana 1,000 lagi tu. Tapi, bila kita nak sungguh-sungguh, kita minta ke Allah kan. Waktu tu saya dah tak tahu dah daripada mana. Saya contact semua senior, tak ada orang. Saya buat promotion, tak ada orang nak pun. Macam, ya Allah kat mana ni? Tapi time tu waktu saya balik kerja, penang time tu hujan lebat. Saya nangis dalam kereta sambil drive balik kerja. Saya kata, ya Allah, nak jadi antumati. Saya nak finish through ni, tolong. Macam saya memang merayu, saya memang doa. Hujan, waktu tu hujan lebat. Memang yelah. Waktu ni kan, apa? Afdal, kita berdoa kan. Saya memang doa sungguh-sungguh sebab saya nak. Bila kita nak, saya dah visual lah. Okay, malam ni, pukul 12 malam ni, akan keluarlah poster aku active team. Padahal tak tahu daripada mana, dah 1,000 volume point tu. Tapi tadi kan saya ada share kan yang active team, itulah posternya. So Alhamdulillah Allah izinkan pukul 10 malam, tiba-tiba ada seorang lah senior saya ni, kata, Kak Aina, okay lah saya nak beli 1,000 volume point. Sebab saya pernah share dengan dia dulu, and dia decide untuk beli 1,000 volume point malam tu guys. And Alhamdulillah Allah izinkan, kepit lah 5,000 saya. Shima pun kebelik 10,000 jadi nak active team. Tapi bila kita ada attitude yang finish strong,
kita nak something tu kan. Yes, waktu mustajab nak berdoa. And kita decide, kita nak, kita usaha. Kalau Allah nak bagi, Allah bagi kan. Kita jangan tengok kalau walaupun dah pukul 11 malam, tapi belum end lagi tu, kita punya end of month tu. Tapi kalau kita nak, kita sungguh-sungguh, kalau betul rezeki kita, Allah akan izinkan. So, percaya je. Percaya je, just kita control apa yang kita boleh control. So, thank you to my team. Thank you to everyone. Tadi ada Shaza, ada Farah. Thank you so much. Farah ni pun daripada senior lah. Daripada senior yang join program. Waktu tu saya, ramai supervisor saya rehat. And Shaza ni, Farah dia kan. Farah ni ialah coaching waktu zaman saya seorang-seorang lah waktu tu. Waktu tu saya memang time tu saya fikir cara macam mana aku nak grow balik ni kan. Tapi bila saya pergi umrah tu saya doa sungguh-sungguh ke Allah untuk hadirkan team yang. Saya memang minta detail tau. Saya tulis saya nak team yang highest energy. Team yang semangat. Yang sama macam saya suka pergi event. Yang apa? Yang independent. Saya cakap benda-benda macam tu. And saya sebut nama Farah. Waktu tu Farah ni. Waktu tu dia koci lagi pun. Time tu saya dah tak ada orang. Aku ada Farah, ada Fana. Dah sebut je lah nama koci-koci tu kan. Tapi who knows? Mereka ni lah yang jadi supervisor saya kan. Masya Allah, Allah izinkan memang doa je guys. Doa and minta lah, minta kan. So insya Allah, Allah akan bagi at the right time, at the right moment kan. Memang waktu tu saya doa saya nak team yang macam mana. Saya nak orang yang macam mana. Alhamdulillah Allah izinkan hadirlah mereka-mereka ini sama macam dalam doa saya. Yang saya minta yang suka pergi event, yang highest energy, yang independent, yang banyaklah. Kalau tanya saya dengan tim saya merah lah. Walaupun rasa kat saya biru sebenarnya, dengan tim saya agak merah lah sebenarnya. Dia macam tak ada merah sangat kan. Macam pink sikit lah kot Farah kan. tapi saya sebab saya nak grow, saya nak diorang grow. So nak jadilah supervisor yang berkualiti, jadilah supervisor yang independent. Kalau you nak team yang macam mana, contohlah you nak team yang independent, you nak team yang awesome, you nak team yang suka datang event, you nak team yang macam ni, you tulis what kind of team, dream team yang you nak. So macam mana you nak dapat tu, you have to become that person first, baru you akan dapat orang-orang macam tu. So kalau you nak team yang suka datang event, you dulu kena datang event. Kalau you nak team yang highest energy, you dulu kena highest energy. Kalau you nak team yang independent, you dulu kena independent. So always, always lead by example. Maknanya, kita dulu yang kena jadi orang tu. So macam Jim Rohn kata, Jim Rohn lagi. Kan? Maksudnya you kena dululah. Focus on yourself more. Daripada on your job kan. Janganlah fikir orang lain. Tapi kita fokus kat diri kita. Kita nak orang yang macam mana. So Alhamdulillah ni ialah my first spectacular. Nampak tak muka saya? Ni umur 19 tahun. Now 20 tahun. Umur 20 tahun first spectacular. Saya tak datang seorang guys. Saya datang dengan ni lah guest saya. Adik saya yang kanan sekali ni. Ni Syafiq. Ni dulu supervisor saya. Ni guest dia. Ni coach saya punya kawan sekolah. Ni kawan adik. So maknanya saya datang 4 orang. So datang walaupun first event. Coach saya kata jangan datang seorang, datang ramai. Saya bawa lah orang. So you all, kalau coach kata jangan datang seorang, bawa ramai, kau datang seorang rugilah. So kena datang orang. So saya dengar je cakap upline saya, saya dengar je cakap coach saya datang spektakuler, saya datang. Pergi spektakuler, saya pergi. Pergi extravaganza, saya pergi extravaganza. Jadi supervisor, saya supervisor. So simple, yes, betul. 1000 volume point masing-masing. Semua ni student guys. Bayangkan student boleh buat 1000 volume point, boleh jadi supervisor. So boleh. There's no excuse. Kalau kita nak something tu, kita boleh buat. So dulu memang zaman memang kental weh. Kalau zaman dulu, zaman memang tak tahu cakap. Kan ustaz kan? Zaman dulu dia lain lah daripada sekarang. So insyaAllah kalau saya boleh, kalau ustaz man boleh kan, insyaAllah you all pun boleh. Okay, so ni lah spectacular. Bayangkan you akan dapat banyak story dalam ni. So siapa kat sini excited lah begitu, nak pergi spectacular? Type saya. Siapa yang excited nak pergi spectacular? Saya kan? Saya. Bayangkan, insyaAllah, you just doa je kan? Doa bukanlah kata spectacular tu yang akan mengubah hidup you. Memanglah spectacular tu. Dan ada je orang pergi spectacular tak jadi apa-apa. Ada je orang pergi asal makanan tak tukar pin pun ada. Tapi janganlah jadi orang yang macam tu kan. Hukum mencari, insyaAllah akan jumpa. So doa banyak-banyak untuk you jumpalah apa yang you cari. Contohlah, betul ke belah ni untuk saya? Betul ke belah ni selamat? Mungkin you ada banyak soalan. Betul ke belah ni boleh income RM60,000, RM70,000? Boleh ke? Betul ke belah ni aku boleh jadikan sebagai platform untuk apa jadi saham akhirat ke? Kalau korang ada persoalan macam tu, tak apa, tulis je. What kind of question yang you nak tanya sangat,
you tulis daripada sekarang and attend spectacular ni. Percayalah, hukum mencari, insyaAllah lah pasti jumpa kan. Mungkin tak jumpa atas stage ni, you akan jumpa dengan orang-orang sebelah you. You akan jumpa dengan orang-orang, yes, ha, betul. You akan jumpa jawapan tu kat event. So, siapa lepas ni nak beli tiket spectacular? Siapa yang belum beli dalam ni and excited nak beli tiket spectacular lepas ni? Excited nak cari tiket flight, nak fly pergi Shah Alam kan? So, insyaAllah. See you in spectacular. Nanti kita jumpa kat spectacular, okay? So, saya rasa itu saja kot sharing saya malam ni. Sampai 11:30 guys. Weh, kurang melampau lah. Saya rasa cukup dah kuota saya bercakap untuk 2 minggu yang saya tak bercakap banyak ni. Nanti saya dah counting sekali dengan Siti besok. Sejam tadi. Okay. Korang ada apa-apa soalan tak nak tanya? Okay lah, last. 2-3 soalan. Sebelum kita habis. Saya ni kalau kau bagi cakap, Ustaz Man pernah tau join saya punya training sampai 12 lebih ke tak? Saya ingat tak Ustaz? Saya pernah bagi training daripada kau 9 sampai kau 12 lebih guys. Korang ni tak tidur ke? Kan lah. So, ada soalan tak nak tanya? Okay, jom. Soalan last. Attitude macam mana, Masya Allah. Okay, kalau tak ada pesanan terakhir daripada Coach Aina. Pesanan terakhir. Saya pun biasa je guys. Saya bukanlah sesiapa. Saya pun orang yang masih belajar lagi. Tapi kita boleh decide kita nak jadi orang macam ni. Adakah kita nak jadi orang biasa-biasa ataupun orang yang luar biasa kan? Saya taklah kata saya semua luar biasa. Tak. Tapi kita boleh decide lah kita nak jadi orang macam mana. Kalau you nak jadi orang yang biasa, biasalah. Kalau you nak jadi orang yang luar biasa, insyaAllah you akan jadi orang yang luar biasa kan? So, pesanan saya, korang kalau betul nak buat belah ni, tolonglah pergi spectacular. Tak tahu nak cakap macam mana. Tak tahu nak cakap macam mana. Okay, mungkin dalam ni macam, Kak Syawa pernah pergi spectacular? Kak Syawa dah pernah pergi? Pernah pergi offline. Tak pernah pergi offline. Okay, pinjam mata saya untuk tim Kak Syawal, tim Kak Zana kan, yang tak pernah pergi spectacular offline ni, pinjam mata saya, pinjam mata Ustaz Man yang dah pernah pergi offline ni, trust me, it's gonna be amazing. Sangat-sangat berbeza. Selagi you tak pergi offline event, you tak betul-betul rasa that is the real Herbalife. Online dengan offline 100% different guys. Saya tak tahu nak cakap macam mana. Mungkin ada yang dalam ni tak pergi MBW baru ni kan. So MBW tu mungkinlah team saya dalam ni ada yang dah rasa sikit. Tapi spectacular, saya boleh kata memang another level lah. Dia tak sama dengan STS, tak sama dengan HOM, tak sama dengan yeah, betul. Okay, team Ustaz Man sekali dalam ni. Ada Kak Zu. Siapa lagi dalam ni? Saya nampak. Ada Auni lah ni kan. Auni tolonglah Auni beli tiket spectacular kan. Auni tim Kak Mia. So saya rasa macam kalau you all tak bagilah peluang diri you invest RM300, RM264 untuk beli tiket spectacular. Mungkin sekarang ni you rasa okay tak ada duit lah nak beli. Mungkin ada yang cabaran yang tak ada duit. Cabaran kewangan nak beli tiket RM300 dah lah. Tak ada duit nak beli tiket. Aku nak beli flight pula nak pergi ke Senanjung tu kan. Mana aku nak cari duit? So, sekarang ni kan, bayangkan. Bila you decide on something, you nak pergi something, insyaAllah percaya je Allah akan mudahkan. Akan datang bantuan-bantuan tu, insyaAllah akan ada cara once you decide. Okay? Oh, tanya. Ni dah boleh tiket kan? So, percaya je yang you akan dapat something yang berbaloi berganda-ganda daripada yang you invest. So, anggap cost yang you keluarkan untuk datang invest spectacular, untuk fly daripada Sabah, daripada Sarawak, daripada mana-mana, Sungai Buloh, fly ke Shah Alam tu sebagai satu investment. The best investment is to mana? The best investment is to yourself. The best investment yang kita boleh bagi dekat diri kita adalah investment to yourself lah. The best investment is to yourself. So anggaplah investment tiket spectacular, anggaplah investment fly ke setiap alam tu sebagai satu investment kepada diri you kan. So you akan nampak something yang berbeza yang mungkin selama ni you tak nampak sebab you dah lahir daripada online. So trust me, datang je offline,
bagi peluang dekat diri untuk untuk kenal sebelah dengan lebih dekat, dan percayalah dekat saya, once you dah pergi spectacular, tak rasa dia pula. Once you dah pergi spectacular, you akan fight untuk pergi extravaganza bulan 5. So tak payah cerita pasal extravaganza lah kalau you tak pergi spectacular. Okay, so extravaganza kita ialah di Singapore, and that is the best, orang kata APEC punya event, the nearest dekat Singapore. Sebab tahun depan lagi mungkin dekat Hong Kong and mungkin dekat Bangkok, yang mana you need to spend more than 3,000. Dulu saya spend as a student umur 20 tahun. Dia pergi spectacular bulan 1, saya pergi Bangkok, my very first event, saya spend almost 4,000 as a student, guys. 4,000 saya keluar beli tiket flight, accommodation, tiket datang di mana-mana, duit 4,000 tu memang daripada retail, daripada dapat customer. So bila you dah commit beli tiket, you dah commit dengan RM300 beli tiket spectacular, you commit pergi cari penginapan dekat area Setia Alam tu, insyaAllah you akan lebih excited untuk share dapatkan customer, you akan lebih excited nak buat posting, you akan lebih excited nak do more, you akan ada reason nak work. Mungkin sekarang ni kata macam, asal aku nak buat posting lah, aku pun tak tahulah kenapa aku buat posting, aku macam puruh kot. So mungkin you tak tahu lagi. So bila you dah commit, insyaAllah you akan work tu dengan lebih, orang kata you buat something pun, you akan letak soul tu, you akan buat dengan bersungguh-sungguh. You buat IG story, post gambar shake pun, you akan buat bersungguh-sungguh. Okay, so pesan tak akhir saya, beli tiket spectacular, pergi tiket spectacular, jadilah wiser secepat yang mungkin. Lagi lambat rugilah, sebab apa, buat bisnes untung boleh dapat maksimum, tapi you dapat untung 25% rugi lah kan. Okay, so saya rasa tu je kot, Kak Syawan. So thank you everyone for your time. Saya pass tu Kak Syawan. Thank you so much Team GFNO, minta maaf kalau ada salah dan silap, saya bahasakan diri aku ke kau ke kan. So ini cara saya bercakap lah, tapi semua ni saya sangat hormat abang-abang dan kakak-kakak saya kat sini, and mereka ni lah, saya pun grow daripada sistem, saya grow dengan sideline. That's why saya invite mereka lah kan, to sharing saya malam ni. So insyaAllah semoga bermanfaat. Thank you. Okay, alhamdulillah. Terima kasih Coach Aina. Kan? Walaupun panjang lebar, masyaAllah banyak sangat sharing point-point kan, yang sangat bermakna pada malam ni, insyaAllah. Macam mana pun semua dia dengan izin Allah kan, kita sampai pukul 11:30. Maksudnya 2 jam setengah kan. Boleh buat 2,500 VP lah. Bulan ni boleh finish round sama confirm lah, minimum kan, amin. So alhamdulillah, bukan saja Coach Aina yang petah ni pun boleh grow kan. Macam Coach Aina share tadi, Kimira kan, yang senyap pun boleh grow. Mungkin kita boleh jemput yang senyap pula. Mungkin ada yang tengok, yang ada yang introvert tengok Coach Aina, ke Allah, macam mana aku nak share, macam mana aku nak jadi petah macam Coach Aina kan. Mungkin ada yang macam kan, tak boleh, rasa macam tak boleh nak cakap macam tu ke. Don't worry, siapa saja kita yang akan, alhamdulillah kita diberikan, macam Coach Aina sharing tadi, jangan never compare kita dengan orang lain. Kita ada unit kita sendiri, ya Allah beri yang terbaik, gunakan apa yang kita ada untuk memberi kan. Macam Coach Aina beritahu last kali tadi, masya Allah kan, tentang konsisten dan posting kan. So alhamdulillah kita tidur ni dengan sharing ilmu yang bermanfaat, dan kita bangun besok bismillah kan. Mungkin kita boleh tulis to-do list sebelum kita tidur dengan bismillah kan, apa yang kita nak semua. So besok kita bangun, kita fikir apa value ataupun nilai yang kita nak share dalam posting kita kan. Senang je kan, tak payah pun jemput Zoom untuk share kita punya value dan juga ilmu, tapi kita share dengan soul macam Coach Aina share tadi. Dalam posting, mungkin satu posting pun alhamdulillah kan, sarapan yang sangat mudah, sangat betul-betul complete nutrition dan sangat sedap, enjoy aje untuk hidup sihat. Mana tahu yang lalu scroll-scroll tu tengok, Allah senangnya aku nak pergi jam-jam ni, nak pergi kedai nasi lemak tepi jalan pun tak sempat. Nah, mungkin mana kita tahu kan. So bila kita bismillah dan kita niat untuk bagi nilai dan manfaat kepada orang lain walaupun secara online kan, insyaAllah mudah-mudahan kan menjadi kita punya amal lah kan, amal keberkatan kita dunia dan juga akhirat, insyaAllah. Waktu saya nak share last lah kan, waktu saya masa macam ada doubt sikit kan, dan aku ni sangat mengejar bisnes ke? Aku bukan nak mengejar bisnes sangat kan, bukan nak mengejar RM, tahu semua tu akan ditinggalkan. So kenapa aku berdiri nak buat bisnes sebelah ni? Waktu tu kan macam saya suka sangat dalam belah ada sebut, hukum mencari akan jumpa. Saya tak pernah dengar benda tu.
oh betul juga eh, dah cari mesti dah akan jumpa insyaAllah kan. So tiba-tiba saya pergi satu kuliah duha, yang mana tiba-tiba ustaz tu cakap pasal bisnes, sebenarnya dia mengajar pasal benda lain. Tapi tiba-tiba saya masuk-masuk, eh saya memang terfikir kan, aku ni kejap, aku nak pergi Zoom kelas ni, tiba ada kuliah duha macam tu kan. So macam mana aku nak pergi, adakah pergi kelas bisnes ni kan mengajar dunia ke, ada doubt kat situ. So alhamdulillah kan, Allah tunjuk kat situ, kata bagus, orang Islam siapa sajalah kan, yang non-Muslim ke yang Muslim ke sama je lah kan, yang penting kita kaya dan boleh memberi manfaat kepada orang lain. Tapi orang Islam kan, kita disuruh zakat, betul tak? So lebih banyak kita kan, kita ada RM-RM tu kan, berapa K tu, alhamdulillah boleh banyak lagi masjid yang kita punya. Saya tak pernah ada dream untuk bina masjid, tapi first saya pergi event jumpa coach ni, so I think coach, berapa masjid yang you nak bina? What? Masjid nak bina? Kan, fikir nak konsisten derma kat masjid tu pun kan, belum sampai tahap tu lagi. Ha, macam tu lah kan. Betapa Masya Allah besarnya dream kita lagi, untuk kita buat lebih baik lagi dalam bisnes sebelah ni, insyaAllah dunia akhirat. So, apa yang penting bukan keuntungan dalam apa jua bisnes yang kita buat, tapi macam mana kita punya, apa kata, adab, akhlak, manfaat yang kita boleh beri daripada bisnes yang kita lakukan, insyaAllah. So jom kita refresh niat kita buat bisnes kerana Allah, ikut sunnah Nabi, bagi yang Muslim, bagi yang Muslim ikut percayaan masing-masing kan, insyaAllah apa saja kerja buat kita, macam Coach Aina sebut tadi, memang saya suka sangat kan, walaupun satu supervisor 6 SV nangis-nangis sebenarnya nak finish strong, tapi alhamdulillah berkat doa Allah nak dengar itu. Bila Allah uji kan, macam roller coaster lah yang Coach Aina share, bila Allah uji daripada everything, Coach Aina kata kan, tiba-tiba drop, puh, itu tanda kita akan naik. Tu yang Coach Aina share dengan saya lah, saya ingat okay-okay sekarang tengah roller coaster tengah macam ni, maksudnya dia akan naik insyaAllah kan. Tapi kena do action yang keras kan, kita submit doa, Allah akan kabul. Allah tak pernah tak kabulkan, dan Allah malu kalau kita tak kabulkan doa. So berapa banyak yang kita doa, so sebelum tidur kita doa apa yang kita mahu dunia dan akhirat kita. Terima kasih banyak-banyak Coach Aina, Ustaz Man dan semua. Jadi alhamdulillah mudah-mudahan bermanfaat, dan mudah-mudahan kita diberikan apa kata hati yang kental untuk berjuang kan dalam bisnes sebelah ni, untuk dunia dan akhirat kita, bukan untuk lain, insyaAllah. So jom kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan surah tu'as. Terima kasih kepada semua dan mudah-mudahan bermanfaat, insyaAllah. So nama-nama ni nanti kita akan jemput lah Ustaz Man semua kan, coach-coach hebat ni untuk sharing kan. Dah lebih 5 tahun kan, kami baru saja mula, saya sendiri pun 2 tahun lebih baru semua kan, banyak lagi nak kena belajar. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan dapat jadi manusia Muslim lebih baik dari hari ke hari, insyaAllah. Okey, itu saja semua. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Finish strong eh, Disember insyaAllah. Amin. Waalaikumsalam.